Hi guys. We're back Hi now guys. for the fourth Hello. day event, and I'm John, the academic executive committee of KMS, as well as the president of our programming business. Mhm. Uh, Again, I wish to be thank you to all of you that have already participated in our event for 4 day in a row, fourth day, and tomorrow will be the last day of our event. And as you guys can see from the description below, so today our first session will be for chemistry, and the second session will be for economics. Okay, so the first session will start at 8 o'clock, which is currently. And at 8:45, we're going to have a Q&A session in which you guys can ask anything about chemistry to our three colleagues today, and they will answer right away. And at 9 o'clock, we'll finish with chemistry and continue with economics. And in economics, we're going to have another three leaders with us. And at 9:45, we're going to have the Q&A session for economics. So for chemistry, I guess it's an essential subject for all the science students. So today we have three leaders with us, and three of them are the heads of subjects in KMS, and one of them is Syafiqah, Veyrroshen, and followed by Chong. So I would like to have them to make a brief self-introduction about themselves, and they're going to start their presentation for today. Go ahead. All right. Hi guys. Okay, so today, me, Shafika, and Chong will be doing a short presentation to just explain. We try to explain to y'all what chapter 6 is about. Okay, so let's start. Keyword try. Yeah, try. Okay. So we are going to discuss two main topics for today lah. We're going to try to discuss equilibrium constants and Le Chatelier's principle later on lah. We start with equilibrium constants first. Okay. So now we're going to have our Gadis Melayu Terakhir KMS, Syafiqah, to describe and to explain what equilibrium constants are. Okay. Equilibrium constant is a ratio of product over reactant. And then Okay, so Syaf, dia macam ratio of product over reactant je ke? Dia ada macam does it show any relationship? it actually shows the concentration of the product to the power of equilibrium to the power of stoichiometric coefficients over the concentration of reactant to the power stoichiometric coefficient. Oh, so dia punya formula tu macam A besar lepas tu A kecil, B besar, B kecil yang part yang kita tak pay attention sangat dalam kelas part tu Betul, pandai Roshan. Okay, thank you. So now so that is an equilibrium constant lah. So it will show the relationship between reactants and products. Okay, got it. So next. Okay, so this is most metric students right now, okay, with equilibrium constants. So Syaf, boleh tak Syaf, kan Syaf pandai. So Syaf boleh tak terangkan sikit lebih baik, lebih lanjut about what is KP and KC? Okay, KP What is and this? KC ni is used to find the concentration, equilibrium constant of concentration. Lepas tu KP ni pula is used to find the equilibrium constant of the pressure. KP is only used for kalau semua dalam equation tu in gaseous state je. Oh, so KP ni untuk gas je lah. Yang Betul. Solids, liquid semua tak boleh? Tak boleh. Okay, nice. So KP tu dia ada macam dia punya special condition kan? KC tak ada ke condition macam special rules ke anything? Okay, KC ni dia pun ada special dia jugalah. Ada. Ialah kalau kita ada solid dengan liquid punya state, kita tak perlu, kita boleh buang je dia. Kita tak perlu pun ambil dia dalam pengiraan tu. Sebab dia punya concentration are constant. Jadi dia tak effect pun nilai KC dengan KP tu. Oh, so solids dengan liquids ni dia punya concentration tu memang constant lah. Dia takkan affect lah basically. So so sebab kita masukkan pun memang tak boleh lah. So saya ada nampak dekat slide ni dia ada A, G, maksudnya gas, plus B, bracket liquid, and then you get C and D. Kenapa dia punya KC tu C, D over A? Okay, sebab kan macam B tu kan liquid. So kita boleh buang je B tu. That's why dia C darab D over A. Oh, so sebab B tu liquid, so dia memang tak akan affect concentration lah. So we don't include it. Betul, lagipun kan KC punya formula kan product over reactant.
Oh, so C, D over A lah. Tapi B tu tak affect, so kita masukkan. Okay, okay. Thank you so much, Syaf. Dah faham, dah clear sikit lah basically. So now, we'll go to, saya nak Syaf bagi example sikit, like what kind of questions we'll have. So Syaf, we will explain kan. Syaf, how do we answer this? Kalau rasa kan, rasa-rasanya mana satu jawapan dia? Janganlah Syaf. Okay lah, saya C. Tahan, C. Kenapa pula C? Kan TiCl4 tu kan liquid. So kita boleh buang je dia. Patutnya jawapan dia ialah D. Kenapa D? Sebab, okay, kan kalau produk tu kan kita dah buang, jadi satu je. And then kita pun overreactant. So jadi Cl2, tapi sebab koefisien dia kan 2, so 2 tu jadikan kuasa 2. Oh, okay, saya faham. So, sebab 2Cl2 kan, so kita ambil 2 tu letak kat atas. So, dia jadi power of 2 lah. Betul. Okay, nice. Tapi saya macam nak lagi banyak examples boleh tak? Ni macam okay lah, satu je. Nak lagi banyak? Okay, macam ni. Yang ni senang je. Kan formula kita ialah KC. Untuk formula KC ialah product over reactant. So, sekarang ni produk ialah HBr. Lepas tu kita punya produk pula, reactant pula ialah H2 dengan Br2. So kita buat dia punya macam dia punya formula lah, like boleh buka ke slide seterusnya? Okay, jom. Tengok solution. Kita buat dia macam ni, like kita substitute je value of KC, value of HBr dan value of H2 sebab dia kan nak cari concentration of Br2. So kita macam kena buat sikit pusing sana pusing sini, at the end kita akan dapat jawapan dia B.91 darab 10 to the power negative 3. So jawapan dia ialah C. Oh, so, okay. Kamu pun boleh try soalan ni, senang je. You all yang tengok, you all can try this question. You can maybe pause the video and try this question. So this question and this is the solution. Okay, if you want to know lah the question and the solution. Tapi Syaf, kalau ada soalan yang dia dah bagi KC, lepas tu kita kena substitute, tu macam mana pula? Okay, yang ni senang je. Yang ni kita kena gunakan formula yang dah derive daripada PV equal to nRT. So macam yang saya highlight ni, kan dia dah bagi concentration je. So kita nak cari KP, kita substitute je dalam formula KP equal to KC RT to the power of delta N. So at the end dapatlah macam ni. Oh, okay. So ni lah formulanya. KP equals to KC yang ni. Okay, nice. So yang ni just a brief explanation lah from Syaf. Okay. Kita boleh tengok kat dalam buku nota chemistry benda ni kena ingat. Okay, Syaf suruh apa ni? Okay, nice. So now we'll go. Okay, so I'm going to explain this part for all of you. Okay, let's see what we have here. I'm pretty sure by now all of you know what is a reaction or a chemical reaction that is in equilibrium. Okay, that means the reactants and the products will form each other. So let me explain a bit clearly lah. Syaf boleh nampak tak yang circle dengan square tu? Boleh? Boleh kan? So circle dengan square tu is actually like a reaction in equilibrium tau. The reactants akan tukar jadi products. Okay, reactant nama pun react. So it will react and it will form products. So products tu dia akan react juga and form balik the reactant. Sebab tu in equilibrium reactions dia punya arrow both ways. We have forward reaction and reverse reaction. Okay, so basically inverse reaction. So that's how it works lah. The circle will change to the square. Product akan jadi reactant and reactant akan jadi balik product. So that is what equilibrium reactions are lah basically. If you look at the semut tu, the ants, okay, the semut is literally carrying one block reactant and going to one block of product and vice versa lah. So basically, when you look at this picture, it's quite clear yang reactant dengan product tu, they will react at this constant rate, you know. So it's not like there's no net reaction actually. The equilibrium reaction tu memang usually constant lah. Sebab tu it's called dynamic equilibrium. Dia bukan stay je, dia akan react. Tapi when it reacts, okay, it will react at a constant rate. So I don't know whether you all understand or not. Okay, memang susah nak faham at first lah because
for like since form 4, form 5 all our teachers all teaching straight line, okay, one arrow. Ni suddenly here got 2 lines, 3 lines all. So memang it's a bit confusing, but I hope as we go on, you all can understand better lah what I actually mean. Okay, so this is equilibrium. Okay, what is equilibrium, Syaf? Equilibrium ni maksudnya the product and reactant dekat equal rate kan? Ni mesti baca dari buku kan, Syaf? So basically equilibrium means balance. Okay, it means balance. Okay, what does balance mean? Let's look at this slide. Okay, basically this slide is equilibrium in the life of a student, where students you can study and play games at the same time, but matric students cannot relate on this one. Terms and conditions, can you start or not? Terms and conditions not for matric students. Okay, matric students study only. Okay, play all very hard lah. So now this is how it should be. Okay, equilibrium should be basically balance. Okay, the reactants and the products should react at a balanced rate. Okay, that's why that's the meaning of equilibrium lah. Okay, to make it easy for you. It's just like a fancy word, you know. So now, okay, so Syaf, what do scientists do usually? Menyusahkan kita. Menyusahkan kita kan. So scientist kan dia punya job tu duduk lepas tu nak menyusahkan kita, students. So what they do is, okay, so they were like, let's say a reaction is equilibrium like this. A reaction is in equilibrium. It's like perfect lah. Reactants jadi products, lepas tu products jadi reactants balik. Nice. So they were like, especially this one man, the Chatelier, what he did was, he was like, let's say we tambah lagi banyak reactant. Let's say we tambah lagi banyak produk. What will happen? Let's say if we change this, we change the situation. Apa yang akan jadi? That's what he asked lah. He asked and he did an experiment sebab dia nak menyusahkan kita kan. So this is what happened. Okay, let's see what happens. Ni macam ada story sikit. So we have AB. Okay. So this AB, what happens is, okay, you memang you can add, wait lah. Oh. Oops. Wait lah. Yeah. The slide is not changing for some reason. And it's going to the next slide. Okay, we'll see here. Okay, let's look at this slide. Okay, so this test tube, what happens is, let's say we add more A and B to this test tube. What will happen is the reaction will shift this side kan. So equilibrium is all about finding balance. Tengok test tube ni dah marah dah. Oh, okay, fuish. Okay, he just keluarkan the stick and then he just abracadabra and then suddenly the reaction is now balanced. So what he did is, okay, let's see what Le Chatelier did. Dia tambah lagi banyak A and B. Reaction tu jadi macam ni. Okay, and then dia ambil dia punya magic stick tu. Tiba-tiba reaction dia jadi balance balik. That means products increase. Okay, the product tu increase balik. So basically, why does this happen? Many people ask kenapa dia happen? Why does this happen? Okay, Syaf, reactant. Reactant tu kerja dia, nama dia pun reactant kan. So kerja dia mestilah to react. So kerja reactant ni untuk react. Lepas kita react tu in the form of collisions lah. So they will collide. Lepas dia collide, kalau you tambah lagi banyak reactant, lagi banyaklah reaction. So lagi banyaklah dia akan react. So kalau lagi banyak reaction, you akan produce lagi banyak apa? Banyak produk. So in the end, you akan dapat lagi banyaklah produk. So basically, that's what this principle is about. Macam basic je kan, tapi dia macam nama fancy for it lah. It just has a fancy name, but it's literally a simple concept. Okay, the basic is very easy. Basically, when you have more of a reactant, you have more of a reaction. So in the end, you get more products. In the end, the equation is balanced. It's all about finding balance. Okay, so now this is a simple diagram to show you all what is Le Chatelier's principle or what is it about. Okay, so let's say you have like some stress lah. Okay, you have stress and if you apply that stress to something that is in balance, kan kita semua kat rumah kita balance je. Okay, we are in equilibrium lah, chill je, relax je. Tapi the day that you want to rest, for sure I can guarantee the day yang korang nak chill, nak relax tu, mesti korang buka Google Classroom, 50 assignments due tomorrow. So macam stress kan. So when a student tu, yang budak tu dia memang matric student lah, obviously this guy here is a matric student. Okay, so this guy when he dapat banyak sangat homework tu, what he does is actually dia dah stress.
So to release that stress, sebab kita nak jadi balik equilibrium, dia burn the homework. Okay, so burn the homework. Kids, please don't try this at home. Okay, this one is burn the homework, not burn your madam. Please, look at what this guy did. You burn your homework, okay, to release stress. So this is just an example of Le Chatelier's principle. If stress is applied to a system in dynamic equilibrium, okay, the system will adjust sebab kita nak balance balik. So that's what this whole principle is about. It's quite simple lah. Okay, so Le Chatelier ni nampak sangat dia Mak Salleh kan. So because he's Mak Salleh ni dia ada macam this one problem lah with Mak Salleh. Benda yang senang, konsep yang senang. Okay, sebab dia orang semua all of them are like very good English, right? So Mak Salleh tu benda yang senang dia orang akan convert, jadikan dia muat band 6 essay tau. So this simple concept Le Chatelier wrote like this. If a system at equilibrium is disturbed by a change, something dah balance, okay, kita disturb dia, kita tukar dia punya equilibrium tu, we change the temperature, we change the pressure or the concentration, right, Chong? So what happen? If we change one of these, what will the system try to do? What will it try to do? Oh, the system will try to adjust maybe its temperature, its pressure, its concentration so that it adjusts back to normal. Yes, very good. Because like I said just now, it's all about going back to balance. Kita nak balance balik. Kita nak equilibrium dia balik. So dia akan shift. So this is something that I want all of you to take note. What do I mean by shift? Okay. So let's look at the reaction just now, yeah. So now we have this reaction. Kita tambah lagi banyak A and B. That means we added more reactants. So when we added more reactants, okay, lagi banyaklah reaction yang akan berlaku kan. So the product akan increase. Product akan increase because all the reactants are now being converted to products. So products are increasing. But at the same time, the reactant pun kurang sikit lah. So dia akan jadi balance. So if you look at the seesaw here, okay, basically it changes, it shifts, you know. The seesaw just now was like this. So now it kind of shifts to the right. So if you can see the equation pun, they say that the equation shifts to the right. So do you understand, Syaf and Chong? Boleh sort of can see, right? Can visualize what I'm trying to say. Ya, boleh. Okay, bagus. Yeah, Kalau tak faham pun, cuba faham je lah, okay? Fahamkan je. So now let's look at this example. This example is more towards kita tambahkan the product. Sebab an equilibrium reaction is not just about produk yang akan reactor yang akan jadi produk tau. It's also vice versa. So kalau kita tambahkan lagi banyak produk pun, it will try to balance itself back. So it can shift to the left so that equation tu jadi balance. So you get more A and B. So I hope you all kind of faham this part, okay? So now let's look at what we have here. This GIF, okay, it clearly shows that when you tambah the concentration, let's say you tambah more C and D. Apa yang you tambah actually? When you tambah more C and D, you're actually tambahkan more moles tau. You're tambahkan more moles of C and D. Okay, so when you tambah more C and D, that means you increase the concentration of C and D. So dia akan cuba balancekan balik. So more A and B will be produced to balance the equation. Sebab dia nak jadikan equilibrium balik. Okay. So next, so basically this is like macam table yang formal sikit lah. Kalau PSPM benda yang senang tu kita kena tulis macam ni lah. So it's just a simple concept. Yeah? Open the slide. What? Slideshow. Okay. Slideshow. Okay. So macam ni dapat kan? Okay, so now the effect of concentration on something which is reacting lah. So let's see. Kalau kita punya reactant kan, kalau kita tambah reactant kita, what will happen is it will shift to the right. Okay, kenapa? Because this is our reactant. Our reactant is usually we write it on the right, you know. So when we tambah lagi banyak, so the equation will have to shift to the right. So reactant tu kan we usually write as A plus B arrow C plus D kan. So AB tu reactant. So it's on the left. So to balance it, we will tambah and we will shift the equation to the right. So the other way pun is just the same lah. Kalau kita remove the reactant, kalau A and B kita kurangkan, so what we'll do, kita kena tambahkan A and B. The equation will move to the left. Okay, so I hope you all faham. And then if you change the product, let's say you tambah lagi banyak produk, you tambah lagi banyak C and D. So dia akan jadi macam lagi heavy kat sini tau. So when it becomes more heavy, what will happen is it will shift towards C and D
towards A and B, sorry, it will shift to the opposite side. Kalau you tambah C and D, A and B akan increase to balance. Kalau you tambah A and B, C and D akan increase to balance. Basically macam tu je lah, very simple. So you just see where the arrow is. Kalau dia move to the left lah. Kalau move to the right je. So I hope you all faham yang ni. Kalau tak faham pun buat faham, okay, please. But we don't have so much time and explain to you. But if you have any questions, you can just ask later on. Okay, no problem. We'll try to answer. Okay, next. So I'm pretty sure by now, all of you already like damn bored hearing the same Indian plus voice. I know you all want some variety, right? So we'll give you some variety. So we'll call our favorite KMS Chong. Chong? Hello. Not Hello. really. So I heard you went to put in a pressure volume. Here, but regardless, I'm going to try to explain this pressure volume here. So, Yes. okay, let me start. So, so we should know that by now, according to Boyle's law, pressure is inversely proportional to volume. Kalau volume decrease, pressure increase. Volume, what did I just say now? Decrease, increase, increase, decrease. Okay, that's Boyle's law. Okay, this is the first one. Why I'm going to talk about is going to be related to like what is on later. So, okay, let's just move on to the second one. So recall that volume is directly proportional to the number of moles of gas according to Avogadro's law. It just means that if you have more gas, you have more pressure. More gas, more pressure, right? You have more mole to do, then you have more pressure, that type of stuff. So True. the first sentence here, therefore, the pressure of a gas is directly proportional to a number of moles of gas. This is not in the gas law, but it gives us an idea that if the number of moles of gas increase, the pressure of the gas should also increase. So why am I blabbering about all of this? Because it is related to what happens if the pressure increases. So if the pressure increases in the system, what will the equilibrium position shift? What will the equilibrium position do? So if the pressure increase, if we look back at the third sentence, if the pressure increases, the number of moles of gas should increase, correct? Yeah, because the volume. So we have a lot of stress right now. We don't want stress. Don't want stress. PM, satu minggu lagi saya sangat stress. Saya nak reduce stress. Main game. Main bola. Reduce stress. Yes. Tak apa, asalkan bukan reduce pressure. I'm sorry, to reduce the pressure. I should say reduce pressure, not reduce stress, because right now we are in a chemical reaction. We need to reduce the moles of gas. We need to reduce the moles of gas. See the highlight, reduce the number of moles of gas. Yeah. So equilibrium will shift towards the side of the reaction with fewer moles of gas. If the pressure decreases or volume increases, remember that pressure and volume are inversely proportional to each other. Equilibrium will shift towards the side of the reaction with more moles of gas. Why? Because right now pressure pressure is low. Kita sekarang nak increase pressure balik. So we need more moles of gas to increase the pressure. However, to which side the equilibrium will shift, you have to depend on which side has more moles or fewer moles of gas. Let us look at a few examples, few specific examples. So nice. Let's consider, very nice. Consider the three reactions. Yeah. What is the difference between these three reactions? What? The arrows are pointing. The arrows are a bit weird today, but I can assure you they're equilibrium arrows here. Okay, it looks like some kind of symbol, but actually it's the equilibrium arrow. Okay, the back and forth. PowerPoint suddenly, problem sikit. So now, Chong, you asked for the difference, right? Yeah. What's the difference between these three reactions? The difference okay. The number of moles, right? That means you see the coefficient of each each example is different before and after. Yeah. You answered that a bit too well. It's as if we have rehearsed this before. As if I wonder. Maybe we haven't rehearsed this before, or maybe I didn't attend the rehearsal. Anyway, so if we look at the left-hand side of the equation, the left equation,
the leftmost equation, the first equation. On the left-hand side, we have 1 mole of 1 mole of N2O4, 1 mole of N2O4. And on the right-hand side equation, we have 2 moles of NO2, nitrogen dioxide. Right. So which side has more moles of gas? The product side. Yes. More moles of gas is on the right-hand side. What about fewer moles of gas? Fewer. The other side lah. This side more means this side less, right? Okay. Of course. So, pandai lah, Rushen. Yes, I know. Thank you. For you, what will happen? So the picture asks, what will happen to the equilibrium position if the pressure of each system increase? As we have discussed right now, pressure increase, sangat pressure, we have to reduce the pressure, reduce the moles of gas. So we need to shift the equilibrium position towards the side with the fewer amounts of moles, which is towards the left. So equilibrium position will shift towards the left. That's it for the first. So it goes towards the left lah. Okay, nice. Okay. So more N2O4 will be produced, etc. So, the second equation. I think some people are familiar about this second equation. Anyone? Yes, I remember my Form 5 teacher, she told this one is Haber process. Haber process, very pandai, yes. Aduh, Veyrroshen ni pandai sangat lah. Ni saja je. So, if you recall, the Haber process is the process of producing ammonia. 1 mole of nitrogen reacts with 3 moles of hydrogen to produce 2 moles of ammonia gas. So, the total number of moles on the left-hand side, 4 moles of gas. Right-hand side, 2 moles. So, right now, the number of moles of gas that is fewer is on the right-hand side pula. So, if the pressure increases, now we need to shift towards the right, the side with the fewer moles of gas. I hope you guys understand. Different equations. If the pressure increase, they shift left or right, the laser. Very good. Thank you. Chong, very good job. Okay. Yes. So for the final equation, let's have Shaf. I'm a bit lazy right now. Let's have Shaf. Tell me how many moles are the equation. On the right side have 2, and on the left side also 2. Right. Pandai sangat lah. Uish. Wait, 2 moles. Equal. How? If they're equal, how? How? So the equilibrium position in this case will actually not shift because the number of moles on both sides of the equation are equal. Yes, because I can't increase or decrease the number of moles. I can't increase or decrease the number of moles. So equilibrium position will not shift. Pressure increase, pressure decrease, that last shift. So yes. So three different conditions. They will shift different conditions here, and they are going to shifting towards the left, shifting towards the right. Does not shift. All depends on the equation. Yes, thank you. Oh yeah. As usual lah. It's always depending on the equation whether it shifts left or right. Because in the end, what we want is balance, kan? Yeah, so Chong agreed. Okay, so now we'll go on what is the effect of, let's say we add an inert gas on something that is in equilibrium. Okay, so for example, let's say we are in the science lab. Okay, but wait first. What is an inert gas? Shaf? Inert gas is an element that is in group 13 yang dia dah achieve stable octet or duplet electron arrangement. Yang macam kita belajar dulu waktu form 4. Hey, tahu lah, sorry lah. People forget, okay. Tadi semua dah pandai macam Syaf. Okay, later question and answer session, Syaf handle Okay, so now very good. Bob. Now we start, now we'll see. Let's say we have this inert gas in a chemistry lab. Okay, our chemistry lab got this inert gas section, let's say lah. Okay, Malaysia not so rich to have, but let's say we have. Okay, so we have an inert gas section in the fume chamber near there. What we do is, let me give an example lah. Okay, I use Adam. Okay, because Adam kan this year very famous. Matric students, all matric students know who's Adam, right? So compared to that story, this story is more important. So focus on this story, so we can actually understand what is the effect of inert gas on equilibrium.
So let's see. We have Adam. What he does is, Adam is a very good boy. He goes to chemistry lab. He's doing an experiment. Okay, he's mixing two gases to see what happens. And then what happens is dia tertiba macam dia tiba-tiba he opens another inner gas or something that actually mixes with with his reaction. So what happens in the end? Yeah, Chong. Okay, I'll continue. So okay, so the inert gas that he mixes, okay, the inert gas that is mixed with the reaction, it's a gas. Okay, it's a gas, so it has its own moles. But inert maksudnya tak react. It's not reactive. So the meaning of inert means it does not react. It's a non-reactive gas. So the number of moles memang will increase sebab it's a gas, but it won't react. But what it will do is it will cari pasal. It will masuk and it will cari pasal with the reaction. So what it will do is sebab the number of moles of the gas in total will increase. What will happen is the partial pressure of each gas will decrease tau. If you look at the tape slide pun, you will know lah what I'm talking about. But so now the partial pressure dah decrease, so it's not in balance anymore. And when it comes to equilibrium, everything needs to be in balance. There always needs to be balance. So what will happen? What will actually happen, Shaf? What do you think will happen? What do you think? Tak tahu. Kan Veyrroshen pandai, so macam tak tahu lah. Tak tahu kan? Okay, so as usual, it will try to balance. So it will either shift somewhere to balance. So which direction it will shift? Whichever there is an increase in the number of moles. Kalau kat sini ada increase in the number of moles of that gas, so it will shift to that direction. But dia nak increase the partial pressure there. Okay. So when it increases the partial pressure there, then both sides punya partial pressure will be in balance lah. So then you will get an equilibrium again. Okay, so I hope you all kind of faham. Kalau if you all want to know this even further, you all can do some research also lah. It's really interesting to know. So now let's see. That's at constant pressure. Okay, forgot to note just now. That's only at constant pressure. Okay, let's say Adam he go and put the setting on constant pressure, then like that. But let's say Adam he another day Tuesday. It's now Monday, now Tuesday. He changed his setting to at a constant volume pula. So at a constant volume, constant volume, still the number of moles will increase. Sebab inert gas tu memang dia ada moles dia sendiri kan. So it will increase. And then but in the end, the total pressure of the equilibrium will increase in total. All because PV equals to nRT. Okay, so when you increase the number of moles, you increase the N. In the end, your pressure pun will increase. P will increase. All right. So since the volume is constant, the partial pressure will remain unchanged. So there's no difference in partial pressure. So ni macam lah, nothing lah, no difference in partial pressure. So for one, need to balance, all already balanced only. Okay, so there's literally no change. So in the end, there's no shift in equilibrium. So for this, the answer is no shift in equilibrium. So you hafal the whole essay on no need. You just know in the end that there's a no shift in equilibrium. Why? Because the partial pressure is unchanged. There's no change in the partial pressure, okay, of each gas. So I hope you all faham. Kalau you all don't want to know what's partial pressure, how does it affect the gases, or you can go and search it up on Google, okay, because they have so many amazing videos to help you all on that. That's my personal advice lah to all of you who want to know how does inert gas affect equilibrium reactions. And I forgot to tell just now that we have, like what Shaf said, the group 18 elements that we have are like helium, neon, argon, and so on. And they are non-reactive, but they go and they cari pasal. Okay, so if it's at constant pressure lah. So now we'll move on to the next part. Okay, let's see what we have. Okay, wow. This is an interesting GIF. Oh wow, okay. Okay, so this very dramatic GIF, macam drama TV3 lah. Okay, quite dramatic this one. They are showing that in temperature, let's say we change the temperature, okay, what happens to the reaction? Because just now, like what I said, this Le Chatelier man, he cannot sit and keep quiet. Okay, when there was a reaction in equilibrium, it was reacting happily in equilibrium. Tiba-tiba dia nak pergi kacau temperature, nak pergi kacau pressure, nak tambah ni, tambah tu. So let's see what happens, okay? So Chong, I heard you're very good in all this temperature thing, very hot all lah. So what happens now? Okay, so it all depends. First, you have to identify if the reaction is an endothermic system or exothermic system.
So usually there's going to be a sign that says there's going to be something like delta H, a symbol of delta H beside an equation. This tells you if it's an endothermic system or exothermic system. Simply, if delta H is positive, it's an endothermic system. Oh, and if okay. is negative, the opposite. Naturally, it should be an exothermic system. But sometimes questions may be tricky. They don't tell you delta H is positive. Oh, this reaction absorbs heat in the forward direction. Or if they don't give you delta H is positive, then siap lo, then you don't have the answer. Siap lo, buci. But if you want to know, so endothermic system, an endothermic reaction is a reaction that absorbs heat in the forward direction. So what does endo mean again? I think endo has the meaning, right? Yeah, something inside or something like that, right? Something inside. Yeah, inside makes sense because an endothermic reaction is like you want the heat inside, so absorbs heat inside. Absorb. Okay. So exothermic reaction, exo, you can relate it to exit. The heat is trying to exit the system. So an exothermic reaction is a reaction that releases heat in the forward direction. That means when it tries to go to the right from reactants to product, it releases heat. So, okay. So back to what we are trying to discuss, the effect of change in temperature or equilibrium. Now we can identify if the reaction is endothermic or exothermic. After we have identified, we have to see the question if it's telling us to increase the temperature or to decrease in temperature. So firstly, it's a bit confusing for a lot of students to understand, including me myself, but I have a sentence for all of us to just conquer this like subtopic thing. So endothermic reactions favor an increase in temperature. Kalau yang simply cakap endothermic reaction suka increase in temperature. Kalau you nampak satu endothermic reaction, you nampak satu increase in temperature, definitely it will shift to the right, pergi forward direction. Dia suka you boleh react dengan forward reaction. So with an increase in temperature, equilibrium position shifts to the right to decrease back the temperature. Kalau conversely, decrease in temperature dalam endothermic system, dia tak suka pula. Tak suka. Decrease in temperature, tak suka. Equilibrium position shifts to the left to increase back the temperature. Semua terbalik, yeah. So for exothermic system, semuanya terbalik daripada endothermic system. Exothermic reactions favor decrease in temperature, terbalik pula. With a decrease in temperature, equilibrium position shifts to the right. Dia suka decrease in temperature to increase back the temperature. So sekarang temperature low kan, dia nak increase back temperature, shift to the right. Okay, conversely, with an increase in temperature, equilibrium position shifts to the left. Dia tak suka increase in temperature. So it will try to shift the equilibrium, will try to shift to the left to decrease back the temperature. Yeah. Understand. Okay, so in the end, I think what we can conclude from this, right, is that all equations, it will try its best to go back to balance, to go back to equilibrium, right? So in the end, all we want is equilibrium, right, Chong? Yes. Takut aku. So now, next what we have is, let's say lah, because like what I say, these people, when they cari pasal from different angles, you know. So they change temperature, we change concentration, we changed pressure, we added an inert gas. Now let's see what else we can add. Let's see. Or we can add a catalyst. Okay, we add a catalyst to it. So Chong, what happens actually if we add a catalyst? What actually happens? Yes. Let me recover from my shock for a second. Okay, so, okay. Absolutely nothing will happen with a catalyst. Nothing, just nothing. Chong. There's nothing to do. There's nothing to do. What? No effect, Yeah, no effect. Appa amma tell don't lie, Chong. You don't lie, Confirm got effect one.
Okay. Let me easy a bit lah, work can ah. Okay. Easy, make sure. Okay. See. Serious sikit lah. So, Ah. a catalyst, kalau ikut definition chemistry, a catalyst provides an alternative pathway for the lower activation energy for a reaction to occur. Nampak gambar Raja ini di kanan. I trust you all have actually seen this type of graph, the curve. It just provides for the reaction to take a shortcut. Analoginya, bagi reaction itu satu shortcut. Okay. Macam mau pergi Pulau Pinang, shortcutnya macam you want to take kapal terbang over there, but shortcutnya ferry takes less energy. Just for example, analogy. Can. So Pinang a lot of COVID cases lah nowadays. But Selangor sama teruk. Oh no. So a catalyst, however, will not cause a shift in the equilibrium position. Roshan, would you mind circling the second point? First point, I think. In the equilibrium position because both rates are equally increased. Sebenarnya, when a catalyst increases a rate of reaction, what you should understand is the forward reaction is going to increase at a certain rate. The reverse reaction, if it occurs, it also increases at the same rate. Yeah. So ultimately, the equilibrium position will not change. As a result, catalyst increases the rate of reaction in which equilibrium is achieved, but it does not change the composition of the equilibrium mixture. This sentence is just telling you the increased rate saja. Concentration pada equilibrium tak ubah. So catalyst has no effect on the equilibrium position or the value of Kc, Kp tak ubah. Okay. This is why I say no effect, no change. I explain why did I explain if got no change? Waste of my time. Veyrroshen. Sorry. But now I understand. Basically, this catalyst will just make the reaction faster, right? You're sorry lah. Must study slowly, right? Building blocks. Okay, so the baby steps. Okay, so now, so this catalyst, right? What it does, it just makes the reaction faster, right? And so, but in the end, it doesn't change the equilibrium, right, Chong? That's what you're trying to say. Yeah. Okay, nice. In fact, I've said that like 5 minutes ago. Yeah, you said that multiple times. Sorry, what you're taking on. Okay. So now Syafiqah thought it would be a great idea if we added like a lot of memes. Like Syafiqah's idea, just saying. So Le Chatelier's principle is just about shifting left and shifting right when the stress is too much. Look at the penguin there. You can see, right? The flow going left, the flow also going right. What he's trying to show is that this Le Chatelier's principle is all about moving left and shifting the equation left and right to find balance. Okay, so in the exam, let's say because it's better if you know the concept and not memorize. So you know the concept, you understand the concept, and then you apply it so you know where it shifts. So instead of memorizing, because when they change the questions, when they change the types of questions, so many students get confused and they can't apply. So if you know the concept very well, you know whether it changes left or right. So try to hopefully you understood what we were telling just now, and you also have to read up more about the Chatelier's principle, and the best way is to do more practice. Okay, my personal advice would be to do more practice on the Chatelier's principle. Then you will definitely be able to get the hang of it, do like past year PSPM and stuff like that. Okay, and Le Chatelier has been relieving stress since 1884. Okay, since the Fleur discovered the principle. So now, pretty sure you all already bored hearing us talk one by one, and it's exactly about 8:45, like how we planned it. So we are opening the slot for questions and answers back, but okay, please keep the questions. Okay, ask only chemistry-based questions, not the chemistry between you and your girlfriend. Okay, we want chemistry, matrix chemistry. Okay, Sem 1. Okay, don't go and ask what all, and then we don't know how to answer. Okay, so please try your best to so please ask like good questions so that everybody can learn as well lah. So John.
John? It was a really fascinating display from three of our polydists, and then now we have some questions. But Yeah. I will also share some comments from your friends. Roshan acting like all don't know. Roshan acting like Roshan don't know. Okay, thanks, Vicky. Ish, for you. Yes, same all of you. Same all of you. Veyrroshen, you don't know the inner guest. Display all the good. Display all the Okay. Hype SM nanti ada soalan objektif ke? Tak ada. Semua subjektif. sad. Apa mau makan? I think if I'm not mistaken, it's ultimately 18 marks out of your entire. How do I explain this? 18 marks. 18 marks. 80 marks. Yeah, P.M is 80 marks. Yeah. We also have our PB marks kan. 80 tu dia akan convert jadi 40% based on what my madam said lah. I hope. Roshan, have you burn your homework before? Yeah, login. Why lah exposing me all? The real question is why did you bring a cigarette to the college? The real question is why did you bring a cigarette to college? How do you burn your homework? How do you burn your homework? Roshan Okay, is next. wrong. No. Next question. Okay. Nice, thanks. Yeah, I hope it helps. If it's helpful. Okay, next. Why is chemistry? I don't know lah. That one all you go to Google. Don't know what I'm trying right now. Study of matter. Right now. The study of matter. Matter. No. Chong have a nice voice. You can say a nice voice. Right now we're not actually, going through the questions, I think. Yeah. Okay. So guys, if KB is only for gas and aqueous means what does KC stand for? So another person in the comments have already kind of answered is that KP is only for gas, if I'm not mistaken. Yeah, it's true. KP is only for gas. KP is only for gas. KC is for KC is for concentration. Oh my god. Yo. So KC is for the concentration of gases and equal solutions. Equal solutions. Okay. Yeah. And question gila. Anyway, someone asked partial pressure to apa. So okay, now inert gas at constant pressure thing. So we haven't included this in our slides, right? So it's actually related back to Dalton's law of partial pressure. It's actually related back to the Dalton's law of partial pressure. Roshan, do you think you could present the slide again? Present the slide again. Again, just take up a little bit of our time before 9 o'clock. Why is equilibrium called a dynamic state? It's basically called dynamic because when it's achieved equilibrium, the concentration of the reactants and products will be constant, not the same. Constant, yeah. It could be constant. That means it will react at a constant rate. State. So it's a little bit be careful of your keywords. It's constant, not same. Concentration. Yeah, it's constant. Yeah. It's constant. Same means like 2 equals to 2. Constant means tak ubah. Constant. Okay. Yeah. Why when we put inert gas, the partial pressure decrease? So, okay, pressure near constant kan? Pressure near constant. If we put inert gas tu dah macam makan sedikit daripada pressure
I know what I'm talking about. I don't know how to explain. Okay, yeah, I understand what you're trying to say. So at constant pressure, inert gas also has its own moles, So it will go and the total number of moles will increase. Okay, and you all know what's partial pressure, I hope. So when the number of moles increase, what will happen is the partial pressure of each gas will actually decrease. Okay, so when it decreases, to balance up the partial pressure, the equilibrium will shift to the place where there's an increase in the number of moles. Sebab dia nak balance kan, sebab tadi kan dah decrease the partial pressure, so dia nak increasekan balik the partial pressure. So that's it, basically it lah. Okay, so just now someone asked. That answers your question. I'm going to answer something a bit earlier. So, what's the meaning of partial pressure? Partial pressure is essentially a fancy word for a pressure of a gas of a gas in a composition. Let's say that you have two gases. Let's say nitrogen. Let's say nitrogen. No, let's put neon and xenon now. Neon and xenon gases in a gas chamber. When we say the pressure of a xenon gas, dia sebenarnya when we say it's going to be partial pressure of xenon, because in the gas chamber there are two gases. We want to say the pressure of just that neon gas. Let's say the pressure of just that neon gas. We say partial pressure. It's like a fancy word. Yeah, it's just a fancy word. Partial pressure. Yeah. Next question, John. Why does Le Chatelier's principle? Can't read solid. And why Okay. And further down the road, someone also asked us, are solids included in the calculations of KC? The answer is no, because the concentration of a solid, we can assume it to be 1, not 0, but 1. We can assume it to be 1. Concentration is actually down, but it's a solid. It doesn't really change. It does not change volume. So we anggap their concentration 1. Activity, which you may learn further in your studies, but something about related to activity, activity-nya juga 1. So sebenarnya dia dikira juga, but it's 1. So we omit it from the equation. So yeah, just remember that KC does not apply for solid. Yeah, because it won't affect the concentration. So that's basically the main point that you have to know. Okay. Next question is water. Water where? You can go check it out. If you want to know, you can check it out. Go search YouTube. I told you don't ask these kind of chemistry questions. Okay, we cannot help with your life chemistry. It decreases, yeah. Yes. Yes, true. Okay, because pressure and volume, they are inversely proportional, right? PV equals to nRT. So pressure and volume, they are inversely proportional. Okay, let's say we have a big volume. So the volume is big, right? You can see the volume is big. Okay, so the pressure is less. It's about the molecules, they can, they have a lot of space to move. But let's say I make the volume smaller. The volume becomes very small. So the pressure will increase. So the volume decrease, tapi the pressure increase. So the molecules will bounce around a lot and collide more. So that's why the pressure will actually increase in the end. That one, I don't know. God, why is Syafiqah so cute? Finally got attention for Syafiqah. Catalyst doesn't make any shift in the Tina ballast. There won't be any left or right shift, but the reaction will be faster now. So the reaction will be faster, but there won't be any change in equilibrium. The equilibrium will still be the same. Okay, we kind of address that right now. So 000 is still confused about the inert gas at constant pressure part lah thing. Want to see the slides again? Yeah. Okay, but we kind of explained already whatever's on the slide. Okay, the total number of molecules of gas, because inert gas, it has its own moles, right? How many moles of helium, how many moles of argon. So when you add them,
Okay, so the total number will increase in N. The total number will increase. And then the partial pressure of each gas will decrease now. When the total number of moles increase, the partial pressure will decrease. Partial pressure. Okay. So to balance it up, so partial pressure decreases, what will happen is the equation will shift to the place where the partial pressure decrease. They can shift to balance up. So the partial pressure they can increase can in the end lah. So I hope that understands because I explained this for a third time, my team. I said if you really want to know more about what's partial pressure and what's about all this addition of inert gas thing, you can go Google it up also. You can search it up lah. No problem. No, because the concentration are constant. Mm-hmm. Okay. Noted. Why? Equilibrium is called a dynamic state because it's called dynamic equilibrium because there's always reaction happening. Okay, products are always forming reactants and the reactants are always forming products. But the thing is they're happening at a constant rate now. Okay, so it's dynamic. So there won't be a change in equilibrium, but it's dynamic because they're constantly forming each other. Reactants are forming products are forming reactants. So they are dynamic. We call it dynamic. Dynamic means like moving like that. How many marks for chapter 6 questions? I am prepared. Let's see. So, okay. How many marks? Let's see. I've got. Gonna take a bit of time. Sorry. Maybe I should really just share this here. For chapter 6 chemical equilibrium, 8.7 out of 80. 8.7 out of 80. 8.7. Yeah, 8.7. Marks allocated 8.7 out of 80. Okay. Very important. Study guys. Okay. Okay. Just study. This is just the way. Yeah, still important. Pressure is pressure inversely proportional to the number of moles. Pressure and partial pressure are two different things, okay? But pressure, okay, we see PV equals to nRT. Total pressure would definitely be proportional, not inversely proportional. PV equals to nRT. So N, which is the number of moles, as it increases, so pressure will also increase, not inverse lah, it's directly. So yeah. Yeah, so I guess that would be all the questions that we have. Okay, nice. Finish already. Yeah, finished already. Yes. It was a really good explanation. I think you guys act a lot. Yeah, act a lot. This is Syafiqah's idea, okay? Oh, Syafiqah's idea. I thought Syafiqah is only contributing the memes. Memes. Yeah. No, she wanted to add more and more. Like more and more. So yeah. Thanks, Christian. Thanks, Joe. Thanks, Login. Thanks, Hari. Thanks, Priya. Okay, so I guess these will be all the things. And just now I've already shared a Google form link right at the comment below. Okay, so if you guys have any any opinion on our power session for chemistry today, you guys can just assess it and rate your marks down there for us so that we can do further improvement and adjustment. And also, if you have any questions, you guys can just write down at the Google form there. We have already provided a space for you guys to write down the comments. So once again, I wish to thanks Syafiqah, Veyrroshen, and Chong for your contribution and all the hard work that you have paid for this power session. And the fancy slides is also very interesting, as well as the way of your presentation, because you guys make it look more alive and interesting. Yeah. So I guess you guys have already attracted a lot of enthusiasm from our friends in KMS as well as from other colleges. So I guess this will be all the thing. Yeah, we have another question right here. So pressure is inversely proportional to the volume lah, isn't because of the formula of PV equals to nRT, right? Yep, you're right. Pressure is
Pressure is inversely proportional to volume, but directly proportional to number of moles. Correct, you're right. Finally, he got it correct. Yeah, he got it. You're welcome. You're welcome. Welcome, guys. Welcome. Thanks, Vino. Thank you, everyone. Thanks, Jaya. Thanks, Abu. Okay, and also a compliment on your illustration, your slide. Thanks. Okay, so thank you to Roshan, Syafiqah, and Bob once again for your presentation and contribution, as well as our audience for today. And from Fahmi again. Okay. Vera is handsome. Yeah, I know Vera is handsome. Janganlah macam ni. I guess this will be all the thing that we did for chemistry. So thank you. I think Roshan, Syafiqah, and Bob can take leave right now, and we're going to continue with economics. Right. Bye, guys. Okay. Bye. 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 Have fun. Okay, so currently it's 9 sharp. So we're going to continue with economics. So for economics, we're going to have another 3 power leaders, and we have 2 heads of economics who are Yi Yin and Jia Yun, and they're going to have another assistant with them who is Kai Xin. So for economics, we're going to start right now until 9:45 or 9:50. So later, if you have any questions about economics, you guys can just leave it right at the comment part, and we're going to answer it one by one like just now. And as well as we're going to share a Google link, a Google form link to you guys later, so that you guys can send your feedback regarding our economics subject. Okay. So we're going to start it right now. The stage is yours, Jia Yun, Yi Yin, and Kang. Hi everyone, my name is Jia Yun. My name is Yi Yin. Hi, my name is Kang Kai Xin, and hari ini kita guna bahasa Melayu ya. Hari ini kita akan presentkan tentang bab 1 ekonomi. So maybe presentation kami maybe long sikit, so maybe akan lebih daripada 1 hour. So kita akan do our best to solve the question lah. Okay, so boleh start. Okay. Share screen. Okay. Salam sejahtera semua. Hari ini kami akan membincangkan ekonomi bab 1, pengenalan ekonomi. Bab ini juga merupakan salah satu bab yang akan dikeluarkan dalam PSPM nanti. Okey. Ini adalah kandungan dalam bab 1, iaitu 1.1 bidang kajian ekonomi, 1.2 kelop kemungkinan pengeluaran KKP dan 1.3 sistem ekonomi. Next. Okay, sekarang saya akan menerangkan takrif dan konsep asas ekonomi dan juga unit-unit ekonomi dan faktor pengeluaran. Pertama sekali, saya akan menerangkan takrif ekonomi. Ilmu ekonomi adalah satu bidang sains sosial yang mengkaji bagaimana pelaku ekonomi membuat pilihan mengagihkan faktor pengeluaran yang terhad untuk memaksimumkan kehendak manusia yang tidak terhad. Next. Okay. Analisis ekonomi dapat dibahagikan kepada 2 kategori umum, iaitu mikroekonomi dan makroekonomi. Mikroekonomi menganalisis aktiviti-aktiviti ekonomi yang dilakukan oleh unit-unit kecil di dalam ekonomi seperti gelagat pengguna dan penyeluar atau suatu pasaran. Mikroekonomi lebih tertumpu pada masalah-masalah asas ekonomi. Contohnya, analisis kesan kenaikan harga petrol terhadap permintaan kereta. Selain itu, makroekonomi adalah pengajian ekonomi secara menyeluruh yang melibatkan pemboleh ubah ekonomi seperti pendapatan negara, guna tenaga, inflasi dan imbangan pembayaran. Makroekonomi lebih tertumpu pada faktor penentuan kegiatan ekonomi, masalah dan dasar makroekonomi. Contohnya, kesan kenaikan harga petrol terhadap kadar inflasi. Next. Okay, sekarang saya akan menerangkan unit-unit ekonomi. Unit-unit ekonomi terdiri daripada isi rumah, firma, kerajaan dan sektor luar negara. Pertama sekali ialah isi rumah.
Isi rumah ialah individu atau kumpulan individu yang tinggal bersama dan membuat keputusan bersama untuk penggunaan barang dan pendapatan. Isi rumah memiliki faktor pengeluaran dan akan menawarkan faktor pengeluaran kepada firma untuk menghasilkan barang dan perkhidmatan. Dengan ini, isi rumah dapat memaksimumkan pendapatan. Isi rumah juga akan melakukan perbelanjaan. Dia akan membeli barang dan perkhidmatan untuk memaksimumkan kepuasannya. Selain itu, unit ekonomi kedua ialah firma. Firma ialah sekumpulan pengeluar atau firma yang menggunakan faktor pengeluaran untuk mengeluarkan barang dan perkhidmatan. Firma akan menggabungkan faktor pengeluaran untuk menghasilkan barang dan perkhidmatan. Firma akan menggunakan kaedah pengeluaran yang dapat meminimumkan kos dan memaksimumkan keuntungan untuk menghasilkan barang dan perkhidmatan. Seterusnya ialah kerajaan. Kerajaan ialah unit ekonomi yang mengawasi kegiatan ekonomi yang dilakukan oleh isi rumah dan firma supaya tidak membawa kerugian kepada masyarakat seluruhnya. Kerajaan akan menyediakan barang awam dengan menggunakan hasil kutipan cukai. Matlamat kerajaan adalah untuk memaksimumkan kebajikan rakyat. Akhir sekali adalah sektor luar negara. Sektor luar negara ialah unit ekonomi yang menjalankan kegiatan perdagangan antarabangsa melalui ekspor dan import sesebuah negara dengan negara yang lain, sama ada dalam barangan dan perkhidmatan dan aliran modal masuk serta keluar dari sesebuah negara ke negara lain. Unit ekonomi tempatan berperanan sebagai pengguna apabila import dilakukan dan unit ekonomi tempatan berperanan sebagai pengeluar apabila ekspor dilakukan. Okay, next. Seterusnya saya akan menerangkan faktor pengeluaran. Faktor pengeluaran ialah sumber ekonomi alam semula jadi atau ciptaan manusia yang digunakan dalam proses pengeluaran untuk menghasilkan barang dan perkhidmatan. Next. Faktor pengeluaran terbahagi kepada 4 iaitu tanah, buruh, modal dan usahawan TBMU. Pertama sekali adalah tanah. Tanah ialah sumber anugerah alam semula jadi dan penawarannya adalah terhad. Tanah merangkumi sumber-sumber yang boleh diperbaharui seperti sumber laut dan sumber-sumber yang tidak boleh diperbaharui seperti petroleum. Tanah tidak mempunyai mobiliti tempat kerana tanah tidak dapat dipindahkan dari satu tempat ke tempat yang lain. Contohnya, tanah di negara Korea tidak boleh bergerak ke Malaysia. Ganjaran kepada tanah adalah sewa. Selain itu adalah buruh. Buruh ialah sumber tenaga manusia yang menyumbangkan tenaga fizikal dan mental untuk mengeluarkan barang dan perkhidmatan. Buruh juga dapat dikategorikan kepada buruh mahir seperti doktor, peguam dan tidak mahir seperti pekerja ladang, tukang kebun. Buruh mempunyai mobiliti tempat kerana buruh dapat dipindahkan dari satu tempat ke tempat yang lain. Buruh juga mempunyai mobiliti kegunaan kerana buruh boleh melakukan pelbagai jenis pekerjaan. Ganjarannya adalah upah. Seterusnya adalah modal. Modal adalah alat ciptaan manusia yang dapat meningkatkan produktiviti dan kecekapan pengeluaran. Contoh modal ialah bangunan, kilang, jentera dan mesin. Modal seperti mesin mempunyai mobiliti tempat yang tinggi, manakala modal seperti kilang tidak mempunyai mobiliti tempat yang tinggi. Ganjarannya adalah bunga atau faedah. Akhir sekali ialah usahawan. Usahawan ialah individu yang menggabungkan faktor pengeluaran untuk mengeluarkan barang dan perkhidmatan. Usahawan juga adalah seorang yang kreatif, inovatif dan sanggup menanggung risiko. Ganjarannya adalah untung. Okay. Seterusnya akan diteruskan oleh Kai Xin. Salam sekalian, saya Kang Kai Xin dari A3T3. Hari ini saya akan menjelaskan 1.1.3 dan 1.1.4. Okey, pertamanya ialah masalah ekonomi dan masalah asas ekonomi. Okey, mari kita lihat pada masalah ekonomi dulu.
Puncak masalah ekonomi adalah disebabkan oleh ketidakseimbangan antara kehendak manusia yang tidak terhad, manakala sumber ekonomi iaitu faktor pengeluaran yang terhad. Sumber ekonomi terhad apabila sumber ekonomi yang sedia ada tidak cukup untuk mengeluarkan semua barang atau perkhidmatan yang diminta oleh masyarakat. Kehendak manusia pula adalah tidak terhad kerana manusia tidak henti meminta barang atau perkhidmatan yang lebih banyak serta lebih berkualiti. Next. Okay, maka timbullah masalah ekonomi iaitu kekurangan. Kekurangan menyebabkan pilihan perlu dibuat dan seterusnya wujudnya kos lepas. Next. Okay, konsep pertama ialah kekurangan. Seperti yang dinyatakan, kekurangan merupakan keadaan di mana individu dan masyarakat tidak dapat memiliki sebuah barang dan perkhidmatan yang dikehendaki. Ia telah membandingkan antara sumber ekonomi yang terhad dengan kehendak manusia yang tidak terhad. Terdapat 3 unit ekonomi telah melibat dalam masalah ekonomi, iaitu isi rumah ataupun pengguna, firma ataupun pengeluar dan kerajaan. Isi rumah menghadapi masalah kekurangan sumber pendapatan, firma pula kekurangan sumber ekonomi, iaitu faktor pengeluaran. Manakala kerajaan kekurangan kepada sumber hasil seperti hasil cukai. Masalah kekurangan telah memaksa unit-unit ekonomi membuat pilihan. Next. Terusnya ialah pilihan. Pilihan merupakan keputusan yang dibuat oleh unit ekonomi untuk memilih barangan yang dikehendaki disebabkan masalah kekurangan yang dihadapi. Pilihan yang dibuat oleh ketiga unit ekonomi adalah berdasarkan objektif yang lain. Isi rumah akan memilih barang atau perkhidmatan yang membawakan kepuasan yang maksimum. Manakala firma pula akan membuat pilihan atas sesuatu yang dapat memaksimumkan keuntungan bagi mereka. Bagi kerajaan pula adalah demi meningkat dan memaksimumkan kebajikan rakyat. Selepas membuat pilihan, wujudlah konsep ketiga iaitu kos lepas. Next. Okay, konsep yang seterusnya, kos lepas. Kos lepas adalah jumlah barang ekonomi kedua terbaik yang terpaksa dilepaskan oleh unit ekonomi kerana perlu membuat pilihan atas penggunaan atau pengeluaran sesuatu barang demi memperoleh sejumlah barang yang paling terbaik. Kos lepas wujud kerana masyarakat menghadapi masalah kekurangan dan terpaksa melakukan pilihan. Next. Okay, berikut adalah merupakan beberapa contoh bagi kos lepas. Apabila seseorang individu iaitu isi rumah ingin membelikan buku dan baju disukan demi memenuhi kehendak yang tidak terhad, tetapi dia hanya mempunyai sumber ekonomi yang terhad, iaitu sumber pendapatan yang berjumlah RM20 Malaysia. Jika RM20 itu hanya cukup untuk membeli salah satu barang pada masa ini, individu tersebut akan memilih barang yang paling dapat memaksimumkan kepuasannya. Sekiranya pada akhir, individu memilih untuk membeli baju sukan, maka buku akan menjadi kos lepas. Sama keadaan dengan firma, jika kekurangan modal, RM200,000 hanya dapat melaksanakan salah satu projek pengeluaran, firma tersebut akan memilih projek yang paling memaksimumkan keuntungannya. Lalu projek yang kedua terbaik seperti projek pengeluaran beg akan menjadi kos lepas firma tersebut. Okey, bagi kerajaan pula, hasil kerajaan yang terhad telah memaksa kerajaan membuat pilihan atas projek yang paling dapat memaksimumkan kebajikan masyarakat. Contohnya, projek pembelian kapal selam dan projek pembinaan hospital telah dimasukkan dalam plan kerajaan. Tetapi akhirnya, kerajaan memilih projek pembinaan hospital kerana projek tersebut paling memaksimumkan kebajikan rakyat. Maka projek pembelian kapal selam akan menjadi kos lepas bagi kerajaan. Next. Okay, seterusnya kita akan lihat kepada masalah asas ekonomi. Terdapat 4 masalah asas ekonomi iaitu apa jenis barang yang hendak dikeluarkan, berapa banyak barang yang hendak dikeluarkan, bagaimana cara barang yang hendak dikeluarkan, dan untuk siapa barang hendak dikeluarkan. Next. Kita rujuk kepada masalah asas ekonomi pertama iaitu apa barang yang hendak dikeluarkan. Masalah ini merujuk kepada penentuan jenis barang yang hendak dikeluarkan. Firma perlu membuat pilihan untuk menentukan jenis barang dan
perkhidmatan yang dikeluarkan dengan memenuhi permintaan masyarakat. Barang yang dikeluarkan perlu menggunakan faktor pengeluaran yang tepat dengan mengikut keperluan dan kehendak supaya tidak akan berlaku lebihan atau kekurangan permintaan. Oleh itu, penentuan jenis barang yang hendak dikeluarkan akan menentukan corak agihan sumber ekonomi. Next. Masalah seterusnya ialah berapa banyak barang yang hendak dikeluarkan. Masalah ini merujuk kepada penentuan jumlah barang yang perlu dikeluarkan. Jumlah pengeluaran bergantung kepada jumlah faktor pengeluaran yang diperuntuk untuk firma. Masyarakat telah didorong agar menggunakan sumber ekonomi secara cekap supaya tidak berlakunya pembaziran. Pengeluaran yang semakin banyak akan diagihkan dengan faktor pengeluaran yang semakin banyak. Next. Ketiga, bagaimanakah barang yang hendak dikeluarkan? Masalah ini berkaitan dengan penentuan kaedah pengeluaran yang digunakan untuk menghasilkan barang dan perkhidmatan. Firma akan memilih teknik pengeluaran yang paling cekap untuk mencapai harga relatif yang paling rendah. Sebagai contoh, firma mempunyai dua cara pengeluaran, sama ada menggunakan buruh atau modal. Pertama, firma merujuk kepada teknik pengeluaran yang paling cekap. Jika intensif buruh lebih cekap berbanding dengan intensif modal, maka intensif buruh akan dipilih sebagai cara pengeluaran dan sebaliknya. Kedua ialah merujuk kepada kos yang lebih rendah. Jika harga modal lebih mahal daripada harga buruh, maka teknik pengeluaran berintensif buruh akan dipilih. Tujuan bagi firma melakukan pemilihan atas cara pengeluaran adalah demi meminimumkan kos dan memaksimumkan keuntungan. Next. Masalah asas ekonomi yang terakhir adalah untuk siapa barang hendak dikeluarkan. Masalah ini berkaitan dengan bagaimana barang yang dikeluarkan diagihkan kepada pengguna. Corak pengagihan termasuklah kekayaan, sumber pendapatan dan kuasa beli ataupun kemampuan masyarakat. Kita perlu mengetahui tentang kuasa beli golongan sasaran. Golongan yang berpendapatan tinggi dan mempunyai kuasa beli yang tinggi akan mampu menikmati lebih banyak barang dan perkhidmatan dan harga yang serta kualitinya lebih tinggi. Next. Okay, 1.1.4 pengkelasan jenis barang. Terdapat 3 pengkelasan jenis barang dalam subtopik tersebut, iaitu A. Barang percuma dan barang ekonomi, B. Barang modal, barang perantaran dan barang pengguna, serta C. Barang awam dan barang persendirian. Next. A1. Barang percuma. Barang percuma ialah barang yang biasanya ditawarkan oleh alam semula jadi. Penawarannya tidak terhad dan tidak melibatkan kos pengeluaran. Ciri-ciri yang diperolehi oleh barang percuma termasuklah penawaran yang tidak terhad. Selain itu, barang percuma juga tidak bersifat kekurangan, iaitu barang tersebut dapat diperolehi seberapa banyak tanpa mengorbankan barang lain. Barang percuma turut tidak ada kos lepas ataupun kos pengeluaran. Nilainya tidak dapat dinyatakan dalam sebutan harga dan tidak perlu dibayar. Contoh bagi barang percuma termasuklah udara dan matahari. Next. Okay, A2 itu barang ekonomi. Barang ekonomi merupakan barang yang diperlukan manusia tetapi jumlah penawaran barang tersebut adalah terhad. Ciri-ciri barang ekonomi ialah bersifat kekurangan kerana penawarannya yang terhad tidak dapat diperolehi seberapa banyak yang dikehendaki. Barang ekonomi turut mempunyai kos pengeluaran dan perlu dibayar kerana individu perlu mengurangkan sejumlah barang lain untuk memperolehi barang tersebut. Nilainya juga dapat dinyatakan dalam sebutan harga kerana pemilikan barang ekonomi melibatkan kos lepas. Contoh bagi barang ekonomi adalah buku, alat tulis, kasut dan sebagainya. Dan sini ada reminder bagi korang sekalian. Semua jenis barang yang wujud di dalam dunia ini merupakan barang ekonomi kecuali barang percuma. Next. Seterusnya ialah B1, barang modal atau boleh dikenali sebagai barang pengeluar. Barang modal ialah barang yang digunakan oleh firma untuk mengeluarkan barang lain. Ciri bagi barang modal pula termasuk penggunaan barang modal bukan bagi tujuan akhir tetapi untuk menghasilkan barang yang lain. Walaupun selepas digunakan, barang modal juga tidak akan hilang bentuk asalnya.
Barang modal juga merupakan jenis barang yang tidak dapat memuaskan kehendak pengguna secara langsung dan ia akan berlaku susut nilai. Contohnya jentera, mesin, peralatan dan lain-lain. Tambahan di sini, kereta diklasifikasi sebagai barang modal sekiranya kereta tersebut diguna sebagai pengangkutan taksi atau penghantaran stok. Next. B1 barang perantaran. Barang perantaraan merupakan barang yang masih perlu diproseskan lagi untuk menjadi barang akhir supaya dapat digunakan oleh pengguna. Ciri-ciri barang perantaraan ialah digunakan sebagai input dalam proses pengeluaran. Barang tersebut akan hilang bentuk asalnya apabila diproses sehingga menjadi barang akhir. Misalnya, dalam proses pengeluaran roti, bahan mentah yang digunakan sebagai barang perantaraan adalah tepung dan telur. Okay, B ketiga, barang pengguna ataupun barang akhir. Barang pengguna merupakan barang yang dapat digunakan secara langsung oleh pengguna. Barang akhir turut mempunyai beberapa ciri. Barang akhir dapat memenuhi kepuasan pengguna. Selain itu, barang akhir juga boleh diasingkan sebagai barang bersifat tahan lama dan barang bersifat tidak tahan lama. Next. Okay, seterusnya sampai pengkelasan ketiga iaitu C1, barang awam ataupun barang sosial. Barang awam ialah barang dan perkhidmatan yang apabila ditawarkan, barang tersebut dapat digunakan secara bersama oleh semua individu tanpa perlu bayar. Ciri bagi barang awam termasuklah barang awam tidak tertakluk kepada prinsip pengecualian dan tidak bersifat bersaing. Maksudnya ialah sama ada seseorang pengguna membayar ke tak, pengguna tidak dapat dihalang daripada menggunakan barang tersebut dan penggunaan barang awam oleh seseorang tidak akan mengurangkan faedah penggunaannya kepada orang lain. Next. Okay, yang last sekali ialah C2, barang persendirian. Barang persendirian ialah barang yang hanya dapat dimiliki oleh individu tertentu pada satu-satu masa dan faedah penggunaannya tidak boleh dinikmati oleh individu lain tanpa kebenaran pemilik. Barang persendirian tertakluk kepada pengecualian dan bersifat bersaing. Seseorang dapat disekat daripada mengguna barang itu jika tidak membayar untuk barang tersebut. Selepas barang tersebut digunakan, faedah penggunaan barang itu akan berkurang. Barang persendirian dikeluarkan oleh pengeluar swasta dengan maklumat untuk memperoleh keuntungan dan hanya orang yang mampu membayar saja dapat memilikinya. Contoh bagi barang persendirian ialah rumah, kereta, pakaian dan sebagainya. Okey, terima kasih. Seterusnya kita bagi Yap teruskan. Selamat malam. Hari ini saya akan menerangkan 1.2 iaitu kelok kemungkinan pengeluaran. Apa itu kelok kemungkinan pengeluaran? Kelok kemungkinan pengeluaran ialah satu kelok yang menunjukkan had maksimum berbagai kombinasi dua barang yang dapat dikeluarkan dengan menggunakan sumber ekonomi yang sedia ada dengan cekap pada tingkat teknologi tertentu. Seterusnya, terdapat beberapa andaian kelok kemungkinan pengeluaran. Pertamanya, iaitu ekonomi hanya mengeluarkan dua barang sahaja. Sebagai contoh seperti barang modal dan barang pengguna sahaja. Seterusnya, andaian kelok kemungkinan pengeluaran seterusnya ialah tingkat teknologi adalah tetap. Produktiviti dan keupayaan faktor pengeluaran adalah tetap. Seterusnya ialah sumber ekonomi adalah tetap. Setelah semua sumber ekonomi telah digunakan sepenuhnya, firma tidak dapat menambahkan satu barang tanpa mengurangkan barang lain. So, kita mesti kurangkan barang untuk tambah satu barang. Pada akhirnya, ialah semua sumber ekonomi mesti digunakan dengan cekap. Jumlah barang yang dikeluarkan mesti mencapaikan had maksimum yang mampu dikeluarkan oleh ekonomi. So, kita akan belajar tentang dua kelok kemungkinan pengeluaran sama ada adalah sombong ataupun gaya lulus. So, seterusnya, ini merupakan cadok kelok kemungkinan pengeluaran. So, ini merupakan kelok kemungkinan pengeluaran yang kita akan belajar dalam bab 1. So, saya akan menerangkan kelok kemungkinan pengeluaran tersebut. Kita lihat pada titik kombinasi A,
titik kombinasi A telah menunjukkan semua sumber ekonomi telah digunakan untuk mengeluarkan barang pengguna sahaja. Mengapa? Kita lihat pada titik A, barang pengguna akan dikeluarkan sebanyak 15 unit. Manakala barang modal hanya keluarkan 0 unit sahaja. So, kombinasi A telah menunjukkan sebuah sumber ekonomi telah digunakan untuk mengeluarkan barang pengguna sahaja. Seterusnya, kita lihat titik kombinasi F. Titik kombinasi F telah menunjukkan semua sumber ekonomi telah digunakan untuk menghasilkan barang modal sahaja. Kita lihat titik kombinasi F. Titik kombinasi F telah mengeluarkan 5 unit barang modal, manakala barang pengguna hanya mengeluarkan 0 unit. So, kombinasi F telah menunjukkan semua sumber ekonomi telah digunakan untuk menghasilkan barang modal sahaja. Seterusnya, kita lihat pergelatan keluar kemungkinan pengeluaran. Daripada titik kombinasi A ke F telah menunjukkan semakin banyak sumber telah dialihkan daripada pengeluaran barang pengguna kepada pengeluaran barang modal. Mengapa? Kita lihat pada titik A adalah 12 unit barang pengguna. Manakala pada akhir dia gerak ke titik kombinasi F, barang pengguna akan dikeluarkan ada 0 unit. So, ini menunjukkan semakin banyak sumber dialihkan daripada pengeluaran barang pengguna kepada pengeluaran barang modal. Manakala sebaliknya, daripada pergelatan daripada titik F ke A telah menunjukkan semakin banyak sumber telah dialihkan daripada pengeluaran barang modal kepada pengeluaran barang pengguna. Disebabkan pada mulanya titik F, barang modal hanya menghasilkan 5 unit barang modal. Apabila bergerak ke titik kombinasi A, dia hanya mengeluarkan 0 unit. So, ini dah menunjukkan semakin banyak sumber dialihkan daripada pengeluaran barang modal kepada pengeluaran barang pengguna. So, saya akan menerangkan dalam konsep kekurangan, pilihan dan korpas dalam keluar kemungkinan pengeluaran. Kecurangan negatif keluar kemungkinan pengeluaran, dia menurun kerana dia daripada atas ke bawah. Telah menunjukkan konsep kekurangan kerana masyarakat dia dapat lagi menambahkan pengeluaran suatu barang tanpa mengurangkan pengeluaran barang lain. Pilihan untuk kita lihat itu jadual keluar kemungkinan pengeluaran di bawah. Pilihan untuk menambahkan pengeluaran suatu barang, misalnya barang modal pada kombinasi B ke C, iaitu daripada barang modal 1 unit ke 2 unit. Masalah kekurangan sumber telah menyebabkan barang pengguna pada titik kombinasi B ke C, barang pengguna telah kurang daripada 14 unit ke 12 unit. Masalah kekurangan sumber ekonomi telah menyebabkan masyarakat tidak dapat menambahkan pengeluaran kedua-dua barang secara serentak. Seterusnya, kita akan bincangkan pilihan. Pilihan telah ditunjukkan oleh pergerakan titik sepanjang KKP. Masyarakat dapat membuat pilihan untuk mengeluarkan pelbagai kombinasi dua barang di sepanjang keluar kemungkinan pengeluaran sahaja, iaitu daripada titik A ke F. Pergerakan dari titik ke F telah menunjukkan masyarakat berpilihan untuk mengeluarkan semakin banyak pengeluaran barang modal dengan mengurangkan pengeluaran barang pengguna. Manakala pergerakan dari titik F ke A telah menunjukkan masyarakat membuat pilihan untuk mengeluarkan semakin banyak pengeluaran barang pengguna dengan mengurangkan pengeluaran barang modal. So, akhirnya adalah korpas. Korpas pun pula ditunjukkan oleh kecenderungan keluar kemungkinan pengeluaran. So, kita tadi sudah bincang pilihan untuk menambahkan pengeluaran satu barang memerlukan masyarakat untuk melepaskan sejuran barang lain. So, kita ambil soalan yang tadi kita bincangkan daripada titik B ke C dan menunjukkan pilihan masyarakat untuk menambahkan barang modal daripada 1 unit hingga ke 2 unit. So, kita perlulah lepaskan barang pengguna untuk mendapatkan barang modal. So, daripada titik kombinasi B ke C, iaitu daripada 14 unit ke 12 unit, so dia akan kurang 2 unit. So, 2 unit barang pengguna merupakan korpas yang kita akan lepaskan untuk mendapatkan barang modal. So, ini juga merupakan keluar kemungkinan pengeluaran kita. So, saya sekarang akan ajak kamu bagaimana pengiraan korpas. So, kita korpas untuk mendapatkan barang X, iaitu perubahan barang Y, bahagi dengan perubahan barang X. Manakala korpas untuk mendapatkan barang Y adalah perubahan barang X dan bahagi dengan perubahan barang Y. Apa itu barang X dan Y? Bagaimana kita boleh bezakan
Bagaimana bila kita mau guna sama ada kau lepas untuk mendapatkan barang X ataupun kau lepas untuk mendapatkan barang Y. So, kita lihat dulu kalau kemungkinan penggunaan kita. So, ini merupakan kombinasi daripada A ke F. Kita lihat barang modal. Barang modal dia mula daripada 0 unit hingga ke 5 unit. Dia berlaku pada faksi X. So, kita andaikan dia merupakan satu barang X. Manakala barang pengguna kita lihat mula dahulu daripada kombinasi A, dia daripada 15 unit. Dia akan turun daripada titik kombinasi F akan menjadi 0 unit. So, dia berlaku di faksi Y. So, kita andaikan dia sebagai barang Y. So, kita akan silakan kelepas. Berapa kelepas unit untuk menghasilkan barang modal daripada kombinasi D ke E. So, kelepas untuk menghasilkan barang modal. Tadi kita sudah belajar barang modal adalah barang X. So, kita perlu menggunakan kelepas untuk mendapatkan barang X, iaitu untuk menghasilkan barang modal. So, kita gunakan kelepas per unit X, iaitu perubahan barang Y bahagi dengan perubahan barang X. Manakala perubahan barang Y merupakan perubahan barang pengguna dan bahagi dengan perubahan barang modal. So, dia kata apakah kelepas unit daripada kombinasi D ke E. Kita lihat pada kombinasi D dahulu untuk barang pengguna, dia akan titik kombinasi D adalah 9 unit barang pengguna. Dia akan turun ke 5 unit. So, kita ambil 9 tolak 5 dan bahagi dengan perubahan barang modal. Daripada titik kombinasi D ke E, so adalah 3 unit ke 4 unit. So, kita mesti ambilan negatif untuk menunjukkan kelepas, iaitu negatif 4. So, setiap unit untuk mendapatkan barang modal, kita akan terpaksa melepaskan 4 unit barang pengguna. So, kita lihat soalan yang berbeza. Dia sama tapi ada berbeza sedikit. Yaitu berapa kelepas unit untuk menghasilkan barang modal daripada titik kombinasi E ke D. Tadi kita sudah bincang daripada D ke E, tetapi dia sekarang mau ke E ke D. So, E ke D, kita lihat kombinasi E ke D, ini bermaksud barang pengguna bertambah. So, kita mau cari kelepas untuk mendapatkan barang Y, yaitu perubahan barang X bagi perubahan barang Y. So, perubahan barang X merupakan perubahan barang modal bahagi dengan perubahan barang pengguna. So, daripada titik E ke D, kita lihat pada barang modal, mulanya pada 4 unit sampai ke 3 unit. So, kita 4 tolak ke 3. Manakala perubahan barang pengguna adalah E ke D, iaitu 5 unit sampai ke 9 unit. So, kita ambil 5 unit tolak ke 9 unit. So, kita membuat pergilaan kalkulator, kita akan mendapatkan negatif 0,25. So, setiap unit untuk mendapatkan barang pengguna, kita akan melepaskan 0,25 unit barang modal. So, saya akan terus bincang seterusnya, iaitu tafsirkan bentuk kalau kemungkinan pengeluaran sama ada adalah kalau kemungkinan pengeluaran bentuk cembung ataupun KKP berbentuk gaya lulus. Ini adalah kalau kemungkinan berbentuk cembung dan ini merupakan kalau kemungkinan pengeluaran. So, apa itu kalau kemungkinan berbentuk cembung? Apa ciri-cirinya? Ini iaitu merupakan kelepas menaik, iaitu keadaan di mana setiap unit tambahan satu barang, jumlah barang lain yang perlu dilepaskan akan semakin meningkat. So, setiap tambahan satu unit barang X iaitu jendela, kuantiti barang Y iaitu motosikal yang perlu dilepaskan iaitu semakin bertambah. So, daripada titik kombinasi A ke B, untuk mendapatkan satu unit jendela, kita akan lepaskan 10 unit motosikal. Manakala ke B ke C, kita akan melepaskan lebih banyak, semakin bertambah, iaitu 15 unit. Pada akhirnya C ke D, kita akan lepaskan lagi banyak, iaitu 20 unit motosikal. So, ini adalah kalau kemungkinan pengeluaran seterusnya, iaitu kalau kemungkinan pengeluaran membentuk gaya lulus. Apa itu kalau kemungkinan membentuk gaya lulus? Ini merupakan jadual. So, kalau kemungkinan membentuk gaya lulus merupakan kelepas malah, yaitu keadaan di mana bagi setiap unit tambahan satu barang, jumlah barang yang perlu dilepaskan adalah sama. Bagi setiap unit tambahan barang X,
adalah sama. Mengapa? Kita lihatkan jadual keluar kemungkinan pengeluaran. Pada A ke B, untuk mendapatkan 1 unit barang X, kita akan lepaskan 2 unit barang Y. Manakala B ke C pun sama, untuk mendapatkan 1 unit barang X, kita akan lepaskan 2 unit Y. So, dia akan berulang-ulang pelaras sampai ke titik kombinasi E. Kita pun perlu lepaskan 2 unit barang Y untuk mendapatkan 1 unit barang X pada pelbagai kombinasi pengeluaran. So, saya akan terangkan jika berlaku titik kombinasi pengeluaran berlaku di dalam keluar kemungkinan pengeluaran ataupun di luar keluar kemungkinan pengeluaran. So, jika keluar kemungkinan titik kombinasi pengeluaran berlaku di dalam keluar kemungkinan pengeluaran, itu apa maksud? Ini bermaksud kita tidak mencapaikan kecekapan pengeluaran. Mengapa kita tidak mencapaikan kecekapan pengeluaran? Ini maksud kita tidak menggunakan semua sumber ekonomi dengan cekap. So, kita tidak menggunakan sumber ekonomi dengan cekap. Oleh itu, kita tadi sudah belajar, kita perlu mendapatkan suatu barang, perlu melepaskan barang lain jika berlaku di dalam titik keluar kemungkinan pengeluaran. Jika berlaku di dalam titik keluar kemungkinan pengeluaran, ini maksud kita boleh menambah pengeluaran suatu barang tanpa melepaskan pengeluaran rumah atau sebaliknya. So, kita boleh tambah suatu barang tanpa melepaskan suatu barang, tanpa menambahkan suatu barang. So, ini merupakan titik kombinasi pengeluaran di dalam keluar kemungkinan pengeluaran. So, apa terjadi apabila titik kombinasi pengeluaran berlaku di luar keluar kemungkinan pengeluaran? So, ini bermaksud kita ekonomi tidak boleh mencapai kombinasi pengeluaran itu. Kerana sumber ekonomi yang tingkat teknologi yang sedia ada adalah tidak berupaya untuk mengeluarkan kombinasi tersebut. Ini maksud ekonomi tidak boleh mengeluarkan kombinasi pengeluaran tersebut. Oleh itu, kita hanya boleh mencapai apabila berlaku pertambahan sumber ekonomi ataupun peningkatan teknologi untuk mencapaikan titik kombinasi pengeluaran pada F itu. So, itu keluar kemungkinan pengeluaran mungkin asasnya dia akan beralih ke kanan mungkin untuk menentukan titik kombinasi F. So, seterusnya ini merupakan topik yang saya akan terus bincangkan, yaitu keluar kemungkinan pengeluaran akan berubah. So, ia beralih ke kanan atau ke kiri akibat daripada perubahan kuantiti sumber ekonomi ataupun perubahan teknologi. So, kita lihatkan graf keluar kemungkinan pengeluaran. So, kita lihat itu barang X daripada B ke C apabila peralihan keluar kemungkinan pengeluaran. Ini bermaksud pertambahan sumber ataupun kemajuan teknologi dalam program barang X sahaja. Kerana dia daripada B ke C, so dia output telah bertambah apabila peralihan ke KP. So, ini boleh membuat kesimpulan iaitu pengeluaran maksimum barang X bertambah sedangkan pengeluaran maksimum barang Y tidak berubah. Kerana kita lihat walaupun dia beralih ke keluar kemungkinan pengeluaran tersebut, dia pun output adalah sama pada titik A. Seterusnya, kita lihat keluar kemungkinan pengeluaran seterusnya iaitu dia asasnya pada A barang Y, dia meningkat ke barang Y ke C. So, ini menunjukkan peningkatan dalam barang Y. So, kita boleh conclude iaitu pertambahan sumber atau kemajuan teknologi dalam pengeluaran barang Y sahaja. So, kita boleh buat kesimpulan, pengeluaran maksimum barang Y bertambah. Sedangkan pengeluaran maksimum barang X tidak berubah. Disebabkan, walaupun peralihan keluar kemungkinan pengeluaran, barang X ada tetap pada barang X itu jumlah output ada tetap pada itu titik B sahaja. So, seterusnya iaitu ini merupakan peralihan keluar kemungkinan menunjukkan A ke C dia meningkat, tetapi dia lebih kecil berbanding dengan peningkatan B ke D. Kita boleh lihat BD antara jarak BD adalah lebih besar berbanding dengan CA. So, ini adalah pertambahan sumber kemajuan teknologi yang lebih pesat dalam pengeluaran barang Y berbanding dengan pengeluaran barang X berbanding dengan pengeluaran barang Y. Disebabkan pengeluaran maksimum barang X akan bertambah dengan banyak berbanding dengan pengeluaran maksimum barang Y. So, kita boleh lihat
jarak B ke D adalah lebih besar berbanding dengan C ke A. So, kalau seterusnya, ingat sebaliklah, iaitu pertambahan sumber kemajuan teknologi yang lebih pesat dalam pengeluaran barang Y berbanding dengan barang S. Kita boleh lihat itu barang kalau A ke C jalannya lebih besar berbanding dengan B ke D. So, kita boleh membuat kesimpulan, iaitu pengeluaran maksimum barang Y bertambah dengan banyak berbanding dengan pengeluaran maksimum barang S. Seterusnya, barang keluar daripada itu A, C, B ke itu keluar kemungkinan pengeluaran AD. Kita boleh lihat itu barang Y telah turun daripada C ke A, manakala barang S telah meningkat daripada B ke D. So, kita boleh andaikan telah berlaku pertambahan sumber kemajuan teknologi dalam pengeluaran barang S. Tetapi, barang Y bukan sudah menurunkan, iaitu daripada C ke A, dan menunjukkan pengurangan sumber ataupun kemerosakan teknologi dalam pengeluaran barang Y. So, kita boleh membuat kesimpulan, iaitu pengeluaran maksimum barang X bertambah, iaitu daripada titik B ke C, manakala pengeluaran maksimum barang Y telah berkurang daripada C ke A. So, ini adalah sebaliknya, iaitu AD telah beralih ke BC. So, ini telah menunjukkan pertambahan sumber dan kemajuan teknologi dalam pengeluaran barang Y disebabkan dia telah meningkat daripada A ke C. Manakala seterusnya iaitu pengurangan sumber dan kemerosakan teknologi dalam pengeluaran barang X, iaitu dia sudah kurang daripada D ke B. So, kita boleh membuat kesimpulan, iaitu pengeluaran maksimum barang Y telah bertambah, manakala pengeluaran maksimum barang X telah berkurang. So, saya akan seterusnya dengan Kang Kai Xin untuk terangkan topik yang seterusnya. Okay, salam sekalian. Saya Kang Kai Xin lagi di sini akan menjelaskan 1.3 sistem ekonomi. Sistem ekonomi merujuk kepada satu cara atau peraturan yang diamalkan oleh sesebuah negara dalam menguruskan ekonominya atau cara penyelesaian masalah asas ekonominya. Next. Okay, di sini kita dapat lihat sistem konvensional dibahagi kepada tiga, iaitu sistem ekonomi kapitalis, sistem ekonomi sosialis dan sistem ekonomi campuran. Next. First, kita rujuk kepada sistem ekonomi kapitalis dulu. Sistem ekonomi kapitalis ialah sistem ekonomi dengan kegiatan ekonomi ditentukan oleh mekanisme harga tanpa campuran tangan kerajaan untuk menyelesaikan masalah asas dalam ekonomi. Sistem ekonomi kapitalis juga dikenali sebagai sistem ekonomi bebas. Ciri sistem ekonomi tersebut termasuklah malamatnya. Motif pengeluaran bagi sistem ekonomi tersebut adalah untuk memaksimumkan keuntungan melalui kaedah pengeluaran yang paling cekap dan kos yang paling rendah. Demi memperoleh faktor pengeluaran yang tertinggi mungkin, wujudnya pesaing dalam pasaran. Manakala persaingan tersebut telah mendorong pemilik sumber menggunakan sumber ekonomi secara cekap. Seterusnya, kaedah membuat keputusan dalam ekonomi ditentukan oleh pihak swasta melalui mekanisme harga. Mekanisme harga dalam pasaran harga dan pasaran faktor telah menyelesaikan masalah asas ekonomi tanpa campur tangan kerajaan. Agihan pendapatan turut ditentukan oleh mekanisme harga. Bukan itu saja, dalam ciri pemilikan sumber, faktor pengeluaran dimiliki oleh firma dan mereka bebas menentukan cara faktor pengeluaran digunakan apabila menjalankan kegiatan ekonomi. Next. Seterusnya ialah penyelesaian masalah asas ekonomi dalam sistem ekonomi kapitalis. Bagi masalah apa jenis barang yang hendak dikeluarkan, penentuan adalah berdasarkan permintaan dan citarasa masyarakat serta mekanisme harga. Semakin tinggi permintaan terhadap sesuatu barang, semakin banyak faktor pengeluaran akan diagihkan kepada barang tersebut. Mekanisme harga turut menentukan tingkat harga dan kuantiti barang yang perlu dikeluarkan oleh firma. Sekiranya berlaku lebihan penawaran atau lebihan permintaan, mekanisme harga akan menyelaraskan masalah tanpa campur tangan kerajaan. Selain itu, masalah bagaimana telah ditentukan oleh firma mengikut harga faktor pengeluaran yang paling rendah dan teknik pengeluaran yang paling cekap. Akhirnya sekali, bagi masalah untuk siapa,
Mekanisme harga di pasaran faktor telah menentukan corak agihan pendapatan lalu menentukan kuasa beli pengguna. Barang yang dikeluarkan akan diagih kepada golongan yang mempunyai kemampuan untuk membeli. Golongan yang mempunyai semakin tinggi pendapatan mampu memperoleh semakin banyak barang. Next. Okey, seperti yang kita dapat nampak, sistem ekonomi kapitalis dapat membawa beberapa kebaikan, antaranya mementingkan kebajikan pengguna, menggalakkan persaingan, menggalakkan perkembangan dan cita reka cipta, mempunyai kebebasan dalam melakukan kegiatan ekonomi bagi pengguna dan pengeluar, serta mempunyai pasaran yang memberikan maklumat yang tepat kepada pengeluar. Okey, sebagai contoh, dalam pasaran ekonomi kapitalis, pengguna bebas memilih apa-apa barang atau perkhidmatan sahaja mengikuti kehendak dan kemampuan sendiri. Bukan itu sahaja, persaingan di kalangan pengeluar turut dapat menggalakkan pembaikan teknik pengeluaran dan penghasilan keluaran yang baru. Oleh kerana bebas memiliki harta persendirian, masyarakat yang menabung juga dapat menyokong pelbagai aktiviti pelaburan, lalu menggalakkan pembaharuan dan perkembangan teknologi ataupun reka cipta. Sebab tidak dicampur tangan oleh kerajaan, pengguna dan pengeluar bebas melakukan kegiatan ekonomi, maklumat yang palsu juga tidak akan wujud dalam pasaran tersebut. Next. Okay. Tetapi walaupun begitu, sistem ekonomi kapitalis turut membawa beberapa kelemahan. Seperti masalah kegagalan dalam menyediakan barang awam. Biasanya, kerajaan yang akan menyediakan barang awam kepada masyarakat, tetapi apabila dalam sistem kapitalis, tanpa campur tangan kerajaan, pihak swasta tidak akan menyediakan barang awam kepada rakyat kerana barang awam tidak membawa keuntungan yang besar serta perlu menggunakan modal yang besar. Bukan itu sahaja, sistem ekonomi kapitalis sentiasa menghadapi masalah ketidakstabilan ekonomi. Hal ini kerana kegiatan ekonomi sering dipengaruhi oleh perubahan permintaan dan penawaran sehingga ekonomi akan menghadapi inflasi apabila ekonomi melambung dan pengangguran apabila ekonomi meleset. Masalah ketidakadilan dalam keagihan pendapatan pula akan berlaku kerana persaingan sentiasa lebih memihak kepada golongan yang berada lalu menyebabkan jurang agihan pendapatan menjadi semakin besar. Seterusnya ialah kewujudan monopoli dalam pengeluaran. Sekiranya firma monopoli sengaja mengenalkan harga yang tinggi, maka kebajikan pengguna akan terjejas. Tambahan pula ialah kewujudan masalah kesan luaran negatif. Tanpa campur tangan kerajaan, pihak pengeluaran yang hanya mementingkan kepentingan sendiri akan mengabaikan kos sosial dan menimbulkan kesan luaran negatif seperti pembuangan sisa kimia ke dalam sungai demi menjimatkan kos dan masa. Terima kasih. Seterusnya bagikan. Okey. Sekarang saya akan menerangkan sistem ekonomi sosialis. Sistem ekonomi sosialis atau dikenali sebagai sistem ekonomi perancangan pusat ialah sistem di mana semua keputusan ekonomi dibuat oleh kerajaan. Mekanisme harga tidak berfungsi dalam sistem ekonomi sosialis ini. Contoh negara yang mengamalkan sistem ekonomi sosialis, salah satu ialah Korea Utara. Next. Okay. Ciri-ciri sistem ekonomi sosialis adalah seperti berikut. Dalam sistem ekonomi sosialis, matlamat kerajaan adalah untuk memaksimumkan kebajikan masyarakat dan tiada motif keuntungan. Selain itu, faktor pengeluaran dimiliki sepenuhnya oleh kerajaan. Individu tiada kebebasan untuk memiliki faktor pengeluaran. Seterusnya, persaingan antara pengeluar tidak wujud kerana matlamat ekonomi bukan untuk memaksimumkan keuntungan. Agihan pendapatan dalam sistem ekonomi sosialis adalah setara. Barang yang dikeluarkan oleh kerajaan akan diagihkan kepada rakyat secara saksama. Tambahan pula, kegiatan ekonomi ditentukan sepenuhnya oleh kerajaan. Kerajaan berkuasa penuh dalam membuat keputusan ekonomi dan mekanisme harga tidak berfungsi dalam sistem ekonomi sosialis ini. Next. Dalam penyelesaian masalah asas ekonomi, keputusan tentang apakah jenis barang yang hendak dikeluarkan dibuat oleh kerajaan.
kerajaan akan mengeluarkan jenis barang yang diperlukan untuk memaksimumkan kebajikan rakyat. Selain itu, keputusan tentang berapa banyak barang hendak dikeluarkan juga ditentukan oleh kerajaan. Kerajaan akan menentukan jumlah kuantiti barangan yang akan dikeluarkan mengikut keperluan rakyat supaya tidak wujud masalah lebihan atau kurangan. Seterusnya, bagi masalah bagaimana sesuatu barang harus dikeluarkan, biasanya kerajaan akan menggunakan kaedah yang dapat memaksimumkan kebajikan masyarakat iaitu kaedah pengeluaran yang berintensif buruh. Hal ini dapat meningkatkan peluang pekerjaan demi mengurangkan kadar pengangguran. Akhir sekali, bagi masalah untuk siapa barang itu dikeluarkan, diselesaikan oleh kerajaan juga. Pengguna tidak mempunyai kuasa dalam menentukan corak agihan barang, kerajaan akan mengagihkan barang yang dikeluarkan kepada semua rakyat secara adil dan saksama. Next. Sistem ekonomi sosialis terdapat kebaikan dan kelemahannya. Marilah kami tengok kebaikannya terlebih dahulu. Pertama sekali, pengagihan pendapatan adalah saksama. Semua barang dan perkhidmatan diagihkan secara sama rata. Ini menyebabkan jurang pendapatan menjadi kecil. Selain itu, penggunaan sumber ekonomi yang cekap. Kerajaan akan menggunakan sumber ekonomi dengan cekap untuk mengeluarkan barang dan perkhidmatan bagi memaksimumkan kebajikan rakyat. Seterusnya, matlamat sosial atau masyarakat sentiasa diutamakan. Dalam sistem ekonomi sosialis, kerajaan akan berusaha untuk memaksimumkan kebajikan rakyat. Kebajikan rakyat adalah diutamakan. Kerajaan hanya akan mengeluarkan barang dan perkhidmatan yang diperlukan oleh masyarakat. Tambahan pula, ekonomi lebih stabil dan harga dan kos pengeluaran adalah rendah. Seterusnya, marilah kami tengok kelemahan sistem ekonomi sosialis. Pertama sekali, kehilangan kuasa untuk memiliki kekayaan. Rakyat tidak dibenarkan untuk mempunyai pemilikan harta dan kekayaan persendirian. Seterusnya, pekerja kurang motivasi dan intensif bekerja kuat. Individu tidak dibenarkan mengumpulkan kekayaan secara bebas. Keadaan ini tidak menggalakkan mereka untuk terus bekerja dan berusaha keras. Di samping itu, teknologi dan inovasi tidak berkembang kerana persaingan tidak wujud dalam sistem ekonomi sosialis ini. Akhir sekali adalah pentadbiran kurang efisien. Seterusnya akan diteruskan oleh Jayun. Selamat malam, saya akan menerangkan sistem ekonomi campuran. Apa itu sistem ekonomi campuran? Merupakan pihak swasta dan kerajaan bersama-sama untuk membuat keputusan ekonomi untuk menyelesaikan masalah asas ekonomi. Manakala oleh mekanisme harga akan berfungsi untuk menyelesaikan masalah asas ekonomi, tetapi kerajaan akan campur tangan dalam kegiatan ekonomi untuk mengatasi kelemahan-kelemahan mekanisme harga. So, biar kita lihat ciri-ciri sistem ekonomi campuran, yaitu objektif pengeluaran, yaitu pihak swasta menggunakan sumber ekonomi untuk kepentingan persendirian, yaitu mengeluarkan barang dan perkhidmatan yang dapat memaksimumkan keuntungan. Manakala kita lihatkan kerajaan, apakah objektif pengeluaran kerajaan? Yaitu dia dapat menggunakan sumber ekonomi untuk kepentingan awam, yaitu dia mungkin boleh mengeluarkan barang awam untuk memaksimumkan kebajikan masyarakat. So, ciri seterusnya yaitu pemilikan sumber. So, sumber ekonomi akan dimiliki iaitu dikongsi bersama-sama dengan pihak swasta ataupun pihak awam. Dan pihak swasta mempunyai kebebasan untuk memiliki itu sumber ekonomi dan dapat menentukan cara penggunaan faktor pengeluaran tersebut. Manakala kerajaan pula boleh menggunakan itu faktor pengeluaran yang dimiliki untuk menyediakan barang awam. So, kita lihat seterusnya iaitu keputusan ekonomi. Keputusan ekonomi iaitu itu kerajaan ataupun pihak swasta bersama-sama membuat keputusan ekonomi, tetapi mekanisme harga yang berlaku pada itu sistem ekonomi pasaran bebas pun berpindah daripada sistem ekonomi campuran, yaitu masih berfungsi mekanisme harga
di mana pihak swasta menggeluarkan barang yang dikehendaki oleh masyarakat untuk memaksimalkan keuntungan, manakala kerajaan juga campur tangan dalam kegiatan ekonomi untuk menyediakan barang awam dan menggawai kegiatan ekonomi. So, saya akan terus menerangkan penyelesaian masalah asas ekonomi. Apa jenis barang yang hendak dikeluarkan? Pihak swasta dapat menentu dan mengeluarkan jenis barang yang dikehendaki oleh masyarakat berdasarkan permintaan masyarakat dan kesanggupan membayar pengguna. Manakala kerajaan juga mengeluarkan barang awam yang gagal disediakan oleh pihak swasta untuk meningkatkan kebajikan masyarakat. So, berapa banyak barang yang hendak dikeluarkan? Pihak swasta juga akan menentukan jumlah barang yang perlu dikeluarkan melalui mekanisme harga, manakala kerajaan akan menentukan jumlah barang awam yang perlu dikeluarkan berdasarkan jumlah hasil kerajaan seperti cukai yang telah dikutip daripada rakyat. Dan kerajaan pun akan menggunakan cukai atau subsidi untuk mempengaruhi berapa banyak barang yang akan dikeluarkan oleh pihak swasta. So, seterusnya iaitu bagaimana suatu barang dikeluarkan. Penggeluar akan menentukan kaedah pengeluaran berdasarkan harga faktor yang ditentukan oleh mekanisme harga untuk memaksimalkan keuntungan. Manakala kerajaan akan menentukan kaedah penyediaan barang awam secara cekap untuk meningkatkan kebajikan masyarakat. Sebagai contoh, kerajaan akan menggunakan undang-undang untuk mempengaruhi kaedah pengeluaran pihak swasta dan untuk mengatasi masalah kesan ruang negatif seperti pencemaran sungai, pembuangan toksik ke dalam sungai dan sebagainya. So, kerajaan akan campur tangan untuk mengatasi masalah tersebut. Pada akhirnya, iaitu untuk siapa barang itu dikeluarkan. Mekanisme harga di pasaran faktor juga menentukan agihan pendapatan pemilihan faktor dan seterusnya menentu kuasa beli pengguna. Barang dihasilkan akan diagihkan kepada mereka yang mempunyai keupayaan, iaitu mempunyai pendapatan untuk membeli. Barang yang perkhidmatan awam, iaitu yang disediakan oleh kerajaan, akan ditawar kepada orang ramai secara percuma ataupun dengan bayaran minimum. So, saya akan terangkan topik yang seterusnya, iaitu campur tangan kerajaan dan ekonomi. Pertama, iaitu termasuklah media barang awam, membagi agihan pendapatan, menggawai kuasa monopoli dan menggawai mengatasi eksternalitas negatif dan menstabilkan tingkat harga umum. Pertamanya, iaitu untuk menggeluarkan barang awam, iaitu pihak swasta tidak akan menyediakan barang awam kerana penyediaan barang itu tidak memaksimalkan keuntungan, iaitu tidak menguntungkan dan memerlukan kos yang tinggi. Oleh itu, kerajaan mestilah menggunakan hasil kutipan cukai untuk menyediakan barang awam, seperti perkhidmatan pendidikan dan kesihatan untuk memaksimalkan kebajikan masyarakat. Seterusnya, iaitu membagi agihan pendapatan. Persaingan antara firma atau persaingan, iaitu lebih memihak kepada golongan berada, akan menyebabkan jumlah agihan pendapatan yang besar antara golongan yang kaya dengan golongan miskin. Oleh itu, kerajaan akan menggunakan sistem percukaian atau subsidi untuk menagihkan semula pendapatan untuk mendapatkan jurang agihan pendapatan agar kesejahteraan masyarakat dapat terpelihara. Seterusnya itu menggawai kuasa monopoli. Monopoli iaitu persaingan tak sempurna dalam pasaran bebas akan mewujudkan kewujudan monopoli. Oleh itu, kebajikan akan terjejas. Oleh itu, kerajaan akan campur tangan dalam pasaran supaya dapat menggalakkan itu persaingan lebih sehat dengan menghapuskan sekatan kemasukan firma baru dalam pasaran yang berlaku dalam pasaran monopoli. Dan seterusnya iaitu menggawai dan mengatasi eksternalitas negatif, iaitu oleh itu kerajaan akan menggawaikan kegiatan ekonomi melalui peraturan dan undang-undang untuk menghapuskan eksternalitas negatif dan merugikan masyarakat seperti pencemaran sungai ataupun darah yang berbahaya. Dan akhirnya iaitu menstabilkan harga, iaitu kerajaan akan campur tangan dalam pasaran melalui dasar kawalan harga seperti dasar harga maksimum ataupun dasar harga minimum yang akan belajar dalam bab 2 untuk menstabilkan tingkat harga umum. Oleh sebab kita ada kekurangan masa, saya akan menerangkan ringkas untuk sistem ekonomi Islam. So, saya harap rakan-rakan dapat cuba fahamkan sendiri. Prinsip iaitu hubungan dengan pencipta, manusia alam sekitar, dan tanggungjawab manusia sebagai pemberi amanah kepada sumber ekonomi.
Dan seterusnya objektif dan termasukkan mendapat kerehaan, accessibility, keadilan, kecekapan, kesejahteraan dan kebajikan. Nah, akhirnya ciri-ciri ekonomi Islam pun juga termasukkan objektif pengeluaran, pemilikan sumber, ekonomi tanpa riba dan persaingan. So, saya harap rakan-rakan dapat faham sendiri itu ekonomi Islam sebab kekangan masa kita ada. Kita akan terus masukkan Q&A. So, itu sahaja. Sekian, terima kasih. Okay, thank you so much to Yap, Gan, and also Kang. Okay, so we're going to continue with our Q&A session, and we have plenty of questions at the comment section above. Okay, so the first one from Halaj. Yap, saya nak tanya kenapa kadang ada course lepas malam. Oh, this question is for Yap only. It's for Yap only, so Yap has to answer. Kalau lepas malam ni dia turun dengan kadar yang tetap, iaitu dia kurang daripada 2 unit, kurang 2 unit ataupun kurang 2 unit. Disebabkan dia merupakan barang pengganti yang sempurna. Barang pengganti yang sempurna ini maksud dia adalah barang yang sama. So, faktor pengeluaran yang digunakan antara dua-dua barang adalah sama. So, apabila dia pindah, contohnya barang X ke Y, iaitu barang pengganti sempurna, dia pindah, dia barang X, dia pindah ke barang Y. So, dia gunakan faktor pengeluaran yang sama. So, kita akan mendapatkan kecekapan pengeluaran, iaitu dia kurangkan itu kelepas dalam malah, iaitu sekadar berkadar tetap. Okay. Okay, so soalan seterusnya. Ini panjang. Bentuk itu dapat perubahan faktor pengembangan teknologi menambahkan aturan KP. Itu lepas malas sebenarnya saat itu silibus kita ekonomi tak belajar itu kita belajar itu kalau aku dapat bagaimana bentuk kita belajar perubahan faktor pengeluaran ataupun peningkatan teknologi dalam itu sebuah belajar. Kita akan belajar itu kalau kemungkinan pengeluaran itu berkali lulus punya. So, kita tak belajar lah. So, saya tak tahu lah. So, sama so, kita tidak belajar. Kita pun tak tahu. Dia hanya belajar kalau kemungkinan pengeluaran sembong keayahan keluar saja. So, kita lihat jadwal kalau kemungkinan pengeluaran. So, kombinasi KMS pasti mendapatkan 1 unit barang X, 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian barang Y mesti akan kurangkan kerana sumber ekonomi adalah terhad. Kemudian barang Y, dia turun sama ada berkadar tetap, iaitu kurang sama amount, ataupun berturun dengan kadar yang bertambah. So, dia kurang kombinasi dia turun ke 2 unit, D ke C dia turun ke 3 unit, C ke D dia turun ke 4 unit, sekadar bertambah. So, kita boleh andaikan dia berbentuk sembong. Dulu dia masuk ke kelas yang sama, dia turun 2 unit saja. Okay. Kerana manusia dia terhad, oleh itu sebagai contoh, kita memiliki pendapatan 1,000. So, kita hanya membeli iPhone, saya beli contoh. So, kita ada iPhone 12. Lepas iPhone 12. So, kita iPhone 12 mesti ingin membeli itu iPhone 13 yang baru kalau punya. So, kerana manusia ada dia terhad, kerana ada banyak benda kalau baru kita akan terpedaya untuk beli. So, kerana manusia ada dia terhad. Tapi pendapatan kita ada saja. Jadi gaji adalah 3,000 sebulan, kita akan tambah. So, kita sedang manusia terhad dan pendapatan adalah terhad. So, dia berlaku kekurangan pilihan dan kelepas akan berlaku. Okay. Seterusnya. Thank you. Okay, thank you. Okay, saya rasa dia macam rap saja. Yang ni bagi Yap tau. Itu
Saya kawan punya dia bergurau saja. Oh my god, he drinks water so handsome. Yap, just say a little but drink a lot of water. Yap, banyak member dekat komen ni. Yap, can you smile? A good pembentang must always smile and eye contact with the audience. Oh, yap, it's your mistake. You have to smile. So is Patrick a lecturer? Is the one a lecturer? Ini saya kawan saya lah. Cuma kacau saja. Oh, okay. Okay, I've got to share this. John so handsome. Okay, good. John memang handsome. Okay, yang ni daripada Edisha. Gas asli ialah barang percuma atau barang ekonomi. Why? Saya berjawab. Saya berjawab. Itu barang percuma. Ini maksud ya macam udara, oksigen kita boleh ambil secara percuma. Tetapi gas asli dia wujud dalam sumber alam semula jadi. Tapi itu sumbernya adalah terhad. So mungkin kita ambil sumber gas asli, kita akan ambil habis pada suatu masa. So dia boleh dikatakan sebagai harga. Seperti petrol pun ada harga kan. Petrol pun terdiri daripada gas asli. So dia boleh diiktirafkan sebagai barang ekonomi. Kerana ini adalah sumber adalah terhad. Bukan barang percuma, dia sumbernya adalah dia terhad. Kita boleh mengambil berapa banyak yang kita hendaki. So gas asli sebenarnya adalah barang ekonomi. Kerana mempunyai sumber yang terhad. So banyak orang pun berebut menampilkan barang tersebut. Okay. Bacaan nilainya 9 nilai titik. Bacaan nilai kat sepanjang PKP dan nilai di. Itu nilai di sepanjang KKP ini menunjukkan itu. Ini boleh keluar lah pengeluaran, tetapi dia kata dengan nilai di titik KKP pun sama juga adalah di titik sepanjang KKP. Saya tak tahu apa perbezaan. Mungkin dia mau tanya sama ada itu dalam KKP ataupun luar KKP. So luar KKP masuk dia tak boleh keluar lah. So ingin mau keluar pun pertambahan teknologi ataupun sumber ekonomi. Biar dalam keluar kemungkinan pengeluaran dia boleh keluar atau itu titik di sepanjang KKP. Kita perlu tambah suatu barang tanpa menggunakan suatu barang. Tetapi di dalam titik KKP kita boleh menambahkan suatu barang tanpa menggunakan suatu barang. So itu perbezaan lah, satu dalam atau luar KKP. Itu saja. Apakah syarat keseimbangan pasar monopoli? Sebenarnya dalam pasar monopoli, so sama. Kita ada di bab 6 kita belajar 4 lah macam 4 pasaran seperti pasaran persaingan sempurna, monopoli ataupun nah itu persaingan monopoli lainnya. Syarat keseimbangan ada 2 sebenarnya. Setiap pasar adalah sama, yaitu salah 2 pendekatan lah, yaitu pendekatan TA tolak DC. TA tolak DC kita akan mengambil selepas kita itu kombinasi kita tolak TA tolak DC. Nah, apakah untung yang maksimum akan bagi, yaitu melupakan keseimbangan. Setelah itu adalah syarat kedua, yaitu MC sama NA. MC sama NA, ya, salah keseimbangan. So kita lukis graf, ya kita selepas kita lukis graf itu sama MC sama NA pun merupakan keseimbangan pasaran. Ini maksud kita firma boleh memperoleh tingkat yang paling maksimum pada output tersebut. So semua pasaran adalah sama, yaitu MC sama NA ataupun melalui pendekatan TA tolak TC. Okey.
Kenapa kehendak manusia? Oh, ini dulu punya soalan. Banyak. Ini dulu berasal dari sumber ekonomi terhad. Manakala kehendak manusia yang dia terhad. So, samalah soalan kita. Soalan sama. Ya, kenapa expansion tidak terhad? Ya, terhad itu percuma punya mah. So, expansion dia terhad. Oke. Terusnya. Oke, thanks. Okay, thank Thank you. Oh ya, saya guna filter. Ya, saya guna filter. Oke. Saya akan punya. Oke, nice. Ini salah kan? Oke. Seterusnya, ekonomi campuran ya, campur kerajaan swasta. Jadi, adakah ekonomi campuran juga era ekonomi kapitalis, ekonomi sosialis? Sebenarnya, ekonomi campuran dia merupakan sebahagian daripada ekonomi kapitalis. Tetapi dia bukan ekonomi sosialis. Karena ekonomi sosialis itu campuran. Ekonomi campuran sebenarnya saya belajar lah. Dia mengambilkan kelebihan-kelebihan daripada sistem ekonomi campuran, ekonomi kapitalis dengan kelebihan-kelebihan daripada itu ekonomi sosialis. So, kita akan gabung kelebihan-kelebihan daripada kedua-dua sistem ekonomi tersebut akan gabung jadi satu ekonomi campuran. Yaitu sebagai contoh itu barang ditentu oleh mekanisme harga. So dia boleh mengeluarkan barang, firma boleh mengeluarkan barang bermekanisme keuntungan. Sosialis dia pun ada mengeluarkan barang awam kan. Tetapi so kerajaan dalam Malaysia pun ada mengeluarkan barang awam. So dia ambilkan ciri kebaikan antara kedua-dua sistem tersebut untuk menjadikan satu sistem ekonomi campuran. So itu pak maksud ekonomi campuran. Oke, seterusnya. Mengapa saya kesini persaingan sebenarnya? Sama kan kamu ada si confused. Setiap graf sama ada itu monopoli, persaingan sempurna, dan itu persaingan monopoli. Berarti ada keseimbangan yaitu MC sama MA. Tapi kamu jika kata lain apapun dia ambil untung normal ataupun untung lebih normal itu lain lah. Saya keseimbangan bermaksud firma pengeluar aku ini yang mendapatkan untung yang paling maksimal yaitu MC sama MA. So kamu ada confused apa itu syarat keseimbangan. Kamu boleh tengok itu buku juga. Oke, seterusnya. Thank you. Okay. Ya ni jaring ke? Jaring you write yourself, is it? Tak berasa. MC sama MA tak sama kan? Yang Tak sama. R dengan AR. MR equal to AR equal to P. Dan itu kalau kemungkinan permintaan. So ini ada maksud AR, MR, P dan DD. Itu sama punya. Okay, Jai. Saya belajar bila saya tak tahu, saya pergi tanya macam leader yang lebih hebat macam Yap dan Ying. Bukan. Saya faham, saya boleh tanya lecturer saya. So you boleh try tanya lecturer. Kita kan sama lecturer. Okay, next one. Yang ni kawan Yap ke? Ya. Saya buat kacau saja. Okay. So yang ni semua sudah soalan kepada power leaders ekonomi kita untuk hari ini. Dan terima kasih atas pembentangan korang hari ini. Memang mantap. Sebab kan banyak kan. Dan korang pun memang explain dengan sangat detail dan sangat jelas. Okay. Ada soalan lagi.
Bagaimana gigi belajar ekor? Ini macam terpelis bagi orang yang tak jawab punya. Saya pun sama, kalau yang tak faham saya akan tanya saya punya lecturer atau bincang dengan classmate saya. Tak ada apa special. Okay. Tapi saya tak tahu. Kita Tapi nak tanya. susah nampaknya ekonomi bagi saya. Thank you, Nelson. Okay, we've got a last question from Alicia again. Oh yeah, we have to give chance to Kai Xin and Yin. Okay. Peruntukan dan kecekapan pengeluaran ke? Ini susah sikit lah. Saya Jika tak tahu. Kecekapan peruntukan ialah dia punya apa akan P sama MC. Dia akan touch itu minimum yang kos purata. Bukanlah. Kos purata jangka panjang minimum kepada kecekapan pengeluaran, dan itu peruntukan ialah P sama dengan MC kan. Kalau apa itu kecekapan peruntukan dan kecekapan pengeluaran? So, adakah soalan ni dalam syllabus korang? Ada. Tak explain apa itu maksud dia. Tapi sahaja beritahu kami apa dia punya format. Kecekapan itu kecekapan peruntukan punya format dan kecekapan orang punya format. Tak cakap apa maksud dia lah. Okay, so that means basically this is not really explained thoroughly inside your syllabus, is it? Tapi saya boleh cuba terangkan sikit lah. Jika saya mau terang. Okay. Kecekapan pengeluaran itu maksud itu firma mengeluarkan satu harga. So kita ada P itu harga. So kecekapan pengeluaran maksud itu kos purata jangka panjang yang minimum point touch dengan itu harga punya point. Yaitu AR lah, kerana AR sama dengan P mah. So ini maksud itu harga sentuh itu kos purata minimum jangka panjang. So ini maksud dia mempunyai kecekapan pengeluaran kerana dia mengeluarkan output dan dapat meningkatkan itu maksimumkan itu kapasiti pengeluaran. Manakala itu kecekapan peruntukan dia merupakan P sama dengan MC. So ini maksud ini saya pun tak jelas sedikit. Saya pun tak jelas karena rujukan tak ada. So kita hanya tahu P sama dengan MC saja sebenarnya. Ini maksud mungkin firma mencapai peruntukan lah. Dia boleh bahagi sumber ekonomi dengan baik lah. Ataupun tak tahu lah. Itu tak ada maklumat tambahan dalam buku rujukan. Okay. Kena jawab soalan esei kat Echo kan. Yang paling penting you kena ikut setiap step. Walaupun mungkin satu step tu dia mungkin macam nak tulis rumus ke, formula ke, itu mesti perlu tulis kerana ada markah kan. Okay, I give an example lah. Like, bagi masalah ekonomi, dia ada kekurangan pilihan dan kos lepaskan. So, you kena satu step dijawab. So, kena start daripada puncak masalah ekonomi sebab itu sumber ekonomi yang terhad dan kehendak manusia yang tidak terhad kan. So, you kena jawab satu step sebab ini macam ni. So, lepas tu kena ada buat kekurangan terhadap modal ke, tanah ke. So, lepas tu firma kena buat pilihan. So, lepas tu lepas setiap step ni kena tulis dengan jelas lah. So, agak macam ni. So, tapi tak tulis akan lost mark lah. Okay. What kind of question? Susah nak cakap sebab mostly di bahagian struktur kan.
tanya macam apa maksud barang modal, apa maksud barang consumer. Okay. Tadi cakap tak last meal sekarang last meal. Itu kawan saya boleh skip itu. I just tahu je. Boleh. Very detailed. Okay, so I think basically these are all the things that we have for the Q&A sessions. So again, thank you so much for spending so much time on this session, because you guys have been taking 1 hour and 20 minutes, so many explanation, no rest at all. It was really good. And of course, thank you for your willingness to help us out in this event, for being part of the polyleaders. And of course, thank you to all participants as well, because they really attended your session and they have a lot of questions to ask. That means basically they are really concentrating on this event, on this program, on this session today. So I've just now shared a Google Form link right at the comment section below. So I hope that all of our participants can fill the Google Form up as a response to your performance today. Okay. Okay, so it's already 10:21. So I will end our power session for today in a count of 10. So tomorrow we will have another power session for business and also computer science. Okay, thank you everyone. Bye bye. Bye. 1, 2, 3. Bye.